Cubaan suara, satu, dua, tiga. Cubaan suara, satu, dua, tiga. Okey, boleh dengar-dengar jelas tak suara saya? Okey, kalau ada masalah daripada segi gangguan suara ataupun uh, suara tidak jelas, jadi boleh sahaja kemukakan komen lah di ruangan komen. Okey. Uh, Okey, sebelum tu, uh, selamat datanglah kepada semua cikgu-cikgu, semua guru-guru RBT uh, dan guru-guru yang hadir pada hari ini untuk menjayakan majlis uh, menjayakan workshop a uh, microbit dan arduino inilah. Okey, ramai kat sini saya tengok ramai yang balas komen. Okey, alhamdulillah. Okey, selamat datang kepada cikgu-cikgu semualah untuk menjayakan uh, program ataupun workshop uh, webinar uh, workshop um microbit dan arduino ini. Okey, a uh, saya Ashraf selaku moderator pada hari ini juga dan saya juga adalah merupakan tenaga pengajar di Jazuro Robotik Academy lah. Okey. Hmm. Seterusnya. Okey, bagi memberkati lagi majlis kita, kita jom sama-sama kita membuka majlis ini dengan umur kitab Al-Fatihah. Assalamualaikum. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin Semoga <coughs> Semoga majlis yang berjalan pada petang ini dirahmati Allah Dan uh, dapat keberkatan lah uh, Dapat manfaat lah dekat saya Dan semua yang menghadiri pada uh, Workshop pada kali inilah Okay, seterusnya uh, Okay Sebelum uh, saya meneruskan majlis lah uh, Disebabkan workshop kita ni selama 2 jam saja, uh, Jadi banyak sebenarnya info-info yang perlu kita cepat-cepatkan. Ah, ha, sebab banyak nak bagi info ni. Jadi uh, sebelum tu saya nak ni lah. Saya nak memperkenalkan panel kita untuk petang ini lah. Okey panel yang pertama iaitu Tuan Haji Muhammad Zuhaidi Wan Hassan uh, selaku ketua penolong pengarah sektor sumber teknologi pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Okey dan uh, bersama, apa ni, bersama dengan kita panel kedua adalah TS Dr. Ruzlaini Goni iaitu penulis buku kreatif bersama Microbit. Okey dan uh, tenaga pengajar yang ketiga iaitu saya sendiri uh, untuk mengajar apa ni untuk mengajar Arduino nantilah. Okey. Okey. Kalau ada pertanyaan ataupun uh, suara ataupun masalah boleh sahaja ajukan ataupun tulis di ruangan komen lah. Okey dan uh, boleh saya tahulah uh, kat sini berapa uh, apa ni dekat sini kan Cikgu-cikgu uh, semua ni daripada mana ha, boleh tak tulis di ruangan komen lah? Kita nak rancakkan lagi uh, kita punya apa ni webinar ataupun workshop ini uh, Cuba cikgu tulis cikgu daripada mana sekolah manalah ha, kan Nama dan sekolah mana okay, saya nak tengoklah Semuanya cikgu ni daripada mana yang ramai Okey Okay. okay. seterusnya uh, Okay, uh, seterusnya saya nak menjemputlah Tuan Haji Wan Muhammad Zuhaidi Untuk memberikan ucapan perasmian Okay, dipersilakan Tuan Haji Okay, terima kasih uh, saudara Asraf Selaku moderator pada petang ini Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Uh, salam selamat petang salam uh, hari Malaysia dan juga uh, salam hari terakhir bagi fasa 2 uh, pelan Pem pemulihan negara besok kita akan beralih kepada fasa ketiga uh, uh, yang saya hormati yang berbahagia TS Dr Zulaini Tony uh, seorang pakar teknologi uh, dan juga penulis buku kreatif bersama Microbit dan seterusnya, sememangnya lah uh, guru-guru kita yang petang ini sudi untuk bersama-sama uh, meneroka suatu lagi bidang ilmu yang sangat penting demi anak-anak kita walaupun double cuti cuti sekolah dan hari ini dia cuti Hari Malaysia. Hebatnya guru-guru kita pada petang ini yang dapat bersama dengan kita. Um, baik, saya uh, pertamanya saya merakamkan ucapan terima kasih uh, atas uh, jemputan untuk saya bersama, uh, walaupun mungkin uh, saya tak tak perlu mengambil masa yang lama, sebab yang paling penting ialah dua uh, apa ni panel yang yang akan berkongsi pada petang ini. Uh, dan saya ucapkan tahniah kepada Jazro Robotik atas uh, uh, inisiatif yang telah diambil. Dan saya rasa uh, khususnya di Terengganu kita beruntung dengan adanya uh, suatu organisasi seperti Jazul Robotik yang yang sentiasa ada program untuk untuk anak-anak kita dan hari ini juga banyak uh, apa ni perkongsian dengan guru-guru. Uh, saya nak membawa suatu uh, uh, suatu pandangan eh, uh, di mana pada hari ini uh, KPM sendiri pun sedang uh, membuat uh, uh, finalkan dasar uh, pendidikan digital KPM sebenarnya dan dalam uh, yang dimaksudkan uh, pendidikan digital untuk KPM itu ialah uh, pengajaran dan pembelajaran uh, yang menggunakan teknologi digital secara bersepadu kreatif dan inovatif untuk melahirkan murid yang fasih digital itu antara yang dihasratkan dalam uh, dasar pendidikan digital KPM dan kalau kita melihat kepada uh, objektif antaranya ialah bagaimana dalam dasar pendidikan digital itu ialah usaha untuk membangunkan murid kita agar fasih digital dan memenuhi keperluan era digital. Ini bertepatan dengan apa yang dilaksanakan sebagaimana pada petang ini. Yang kedua ialah mengupayakan pendidik dan pemimpin pendidikan untuk mengintegrasikan teknologi digital dalam ekosistem pendidikan kita bagaimana uh, kita uh, digital itu dapat dibawa dalam uh, persekitaran atau ekosistem yang ada di sekolah kita dan ya, yang ketiga antaranya ialah untuk mengoptimumkan pelibatan aktif rakan strategik sebagai pemangkin pendidikan digital kalau kita di Terengganu Jazrul robotik antara, mungkin antara antara badan Uh, yang yang uh, memainkan peranan yang penting uh, bu, yang di luar bilik darjah untuk membangunkan anak-anak kita yang fasih digital. Saya nak nak nak, nak uh, jelaskan sedikit berkaitan dengan usaha matlamat akhir kepada uh, dasar pendidikan digital di mana uh, melahirkan murid yang fasih digital. Apa yang dimaksudkan dengan murid yang difasih digital ialah Kita bukan sahaja untuk melahirkan anak-anak kita yang pandai menggunakan komputer Ada PC depan dia boleh guna, dia boleh guna apa sahaja aplikasi yang ada Dia boleh mainkan apa-apa sahaja games yang ada, umpamanya uh, Kita bukan untuk melahirkan anak-anak yang seumpama itu Tetapi lebih daripada itu Maksudnya murid yang fasih digital ialah bagaimana murid kita mampu untuk mencipta dan menghasilkan inovasi. Itu sangat penting. Uh, yang kedua ialah bagaimana anak-anak kita boleh menganalisis, boleh menganalisis data secara betul, secara saintifik dan seterusnya dia anak-anak kita mampu untuk menyelesaikan masalah. Ini adalah perkara yang kita perlu lihat bagaimana fasih digital yang kita perlu lahir dalam kalangan anak-anak kita dan seterusnya ya, seterusnya ialah kita akan melihat bagaimana keberkesanan komunikasi, kolaborasi yang ada pada anak kita uh, dapat diterjemahkan. Dan akhirnya dalam uh, harapan untuk melahirkan murid yang fasih digital ialah anak-anak uh, kita mampu menggunakan teknologi secara selamat, secara beretika dan secara bertanggungjawab. Itu adalah antara uh, apa ni, hasrat untuk kita melahirkan uh, murid yang fasih digital dan pada hari ini saya rasa ialah antara program yang telah dilaksanakan yang akan dilaksanakan dan bagaimana cikgu-cikgu kita hari ini akhirnya apa yang kita dapat hari ini insyaAllah kita akan dapat membangunkan murid yang fasih digital di peringkat sekolah masing-masing itu yang kita harapkan dan saya bagi pihak Jabatan Pendidikan Terengganu saya rasa sangat uh, sangat berharaplah agar program ini menjadi suatu uh, pemangkin dalam usaha kita untuk memastikan anak-anak kita menuju kepada era uh, fasih digital menuju kepada uh, bagaimana anak-anak kita memenuhi keperluan uh, dalam era digital pada dalam dalam usaha menye, uh, bersedia kepada pekerjaan-pekerjaan pada masa hadapan. So saya rasa itu saja uh, antara yang saya dapat kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan. Uh, saya kembalikan kepada uh, pengurusi moderator kita dan selamat meneruskan uh, uh, bengkel kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kepada tuan Haji Muhammad Zahidillah. Okey. Ah uh, betul apa yang tuan Haji bagi tahu tadi. Uh, seperti mana kita tahu kan Uh, apa ni uh, teknologi dah makin canggih. Kita sekarang ni pun berada di IR 4.0, revolusi industri yang keempat. Okey jadi uh, pekerjaan pun akan berubahlah. Ha, mungkin, uh, mungkin pekerjaan zaman sekarang ni dah tak ada lah pada masa akan datang. Ha, jadi uh, itulah kita harus membuat perubahan lah daripada segi uh, apa ni pekerjaan, daripada segi uh, education ni semua. Jadi kita kena tukar. Okey. Terima kasih sekali lagi kepada Tuan Haji Muhammad Zuhaidi di atas uh, ucapan dan perasmian tadi. Okey. Seterusnya tanpa kita membuang masa lah. Uh, saya rasa kat sini semua cikgu-cikgu dah tak sabar dah untuk memulakan uh, pengajaran kita kan. Okey. Okey jadi untuk sesi yang pertama uh, iaitu bengkel mikrobit uh, saya menjemputlah. Saya menjemput TS Dr. Ruzalaini Goni uh, untuk membincangkan topik-topik yang berkaitan dengan pengenalan kepada mikrobik. Okey, dipersilakan doktor. Okey, terima kasih Ashraf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisyrohli sadri wa amri wa haluluddatam Okey, selamat datang kepada cikgu-cikgu. selamat hari Malaysia. Walaupun cuti-cuti, cikgu-cikgu semua masih gigih dan bersemangat untuk mendapatkan ilmu tambahan berkenaan dengan coding. So pada hari ini sesi saya bermula daripada 3:12 minit sehingga pukul 4 petang. agak agak pendek untuk saya nak cover semua berkenaan dengan microbit. Walau bagaimanapun saya cuba sebaik mungkin untuk sekurang-kurangnya a cikgu-cikgu yang belum kenal apa itu microbit boleh dapat draft draft idea ataupun boleh cuba secara Secara sepintas lalu berkenaan dengan microbit Sebelum tu saya nak memberitahu cikgu-cikgu uh, Microbit ni adalah uh, komputer kecil Komputer kecil uh, dal, uh, yang saya, saya lupa nak bawa uh, microbit saya kat luar Tapi tak apa So dia sebenarnya kita ada dua version microbit Terbaru kita dah ada microbit versi dua Bagi sekolah-sekolah yang dah beli microbit uh, versi satu uh, <coughs> uh, Akan tanya saya apa, apa kalau dah beli Microbit versi satu, so what happen? Kena buang ke? Dah ada Microbit versi dua tak boleh pakai ke? Macam mana? Okay, so tak ada masalah. Uh, beza di antara Microbit satu dengan Microbit versi dua adalah Microbit versi dua didatangkan dengan uh, built-in speaker dan built-in microphone serta logo pada Microbit. Uh, uh, adalah sensor kepada mikrobik tersebut nanti saya share seterusnya macam mana a uh, manakala bagi yang guru uh, sekolah-sekolah yang telah membeli mycobid versi 1 cikgu perlu am um, membeli menggunakan buzzer lah pembas bagi um, mengeluarkan bunyi di mikrofon versi satu, uh, mikrofon versi dua tak perlu sebab bunyi itu uh, mikrofon dan speaker telah dibina seterda, secara dalam dalam mikrofon versi dua. So itu sahaja beza antara mikrofon versi satu dan dua so tak ada masalah. Uh, siapa yang baru nak beli mikrofon boleh dapatkan mikrofon versi dua. Siapa yang dah ada mikrofon versi satu teruskan sahaja uh, dengan penggunaan mikrofon versi satu lah. Okay so saya akan share screen. Um, saya akan terus ke uh, web microbit ya Okay uh, kalau tak nampak uh, Sebab saya tak nampak audience ya Sebab saya share tab sekarang ni Chrome tab uh, Ashraf mohon kalau tak nampak Ataupun ada apa masalah Boleh uh, maklum kepada saya ya Uh, dah, boleh, dah boleh Alright, okay. So um, untuk cikgu-cikgu, um, ini adalah laman web microbit, microbit.org. Okay, so hari ini saya akan tunjuk secara sepintas lalu penggunaan coding secara terus di, daripada um, microbit.org. Okey, untuk pengetahuan, um, software ini tidak perlu dimuat turun, tidak perlu dimuat turun. Kita terus boleh buat coding di di um, yang kita kenali sebagai code editor di uh, laman micro, uh, Microbit lah Okey, uh, ada lagi satu feature tambahan sebenarnya pada Microbit iaitu beta classroom, tapi saya tak sempat nak cover hari ni, mungkin next session uh, boleh requestlah daripada Jazro untuk uh, kita belajar bagaimana menggunakan Microbit beta classroom dalam pengajaran kita. So um, cikgu-cikgu boleh uh, sambil tengok saya sambil uh, go through bersama saya setelah kita buka website ini kita pergi kepada Let's Code. Okay Let's Code. Okay yang ini saya kata version baru kita ada microbit uh, classroom. Okay uh, mungkin kita akan ajar pada sesi lain tapi pada hari ini kita akan straight pergi kepada uh, Mac Code Editor. Okay make Code Editor. Alright dan, um, okay kita akan dibawa ke uh, page begini. Alright, so um, bagi yang tak pernah buka projek daripada Microbit, kita bermula dengan new project lah. Kalau kita tengok dekat bawah ni, dia ada tutorial. Uh, tutorial ni apa yang yang dibuat oleh orang lain yang kita boleh tekan dan dah ada coding dalam dia dan kita boleh cubalah. Okay. Tapi uh, kalau kita nak buat coding daripada scratch dan kita pergi kepada new project. Kalau saya laju sangat ke, kalau tak faham ke, cikgu mohon tanya dekat ruang komen dan dan Ashraf tolong uh, bagi tahu saya. Alright. So ah uh, cik boleh namakan apa-apa saja projek ni contoh saya nak namakan um uh, banker my covid okay. dan tekan create eh Okay. Dan kita akan dibawa ke page ini. Alright. So uh, apa yang menariknya yang selalu saya berkongsi berkenaan microbead ni uh, bagi sekolah-sekolah yang uh, uh, pelajar-pelajar mungkin yang mempunyai masalah untuk membeli microbead daripada segi uh, keuangan ataupun faktor-faktor uh, lain. Uh, microbead ini boleh hanya dibuat melalui make code editor ini kita panggil make code editor dan ini kalau cikgu tengok dekat tepi ni microbit ini apa yang kita tengok itulah yang kita dapat inilah the exact feature microbit secara fizikal jadi sebarang coding sebarang peraturan yang kita buat di sini akan terus boleh kita tengok di sini dan apabila coding yang kita buat ni kita muat turun okey terus Uh, sama apa yang disimulasikan di uh, di sini itulah yang akan dimainkan uh, di kepada di microbit fizikal lah. Jadi itu yang saya sering tekankan kepada cikgu-cikgu, kepada pelajar-pelajar untuk belajar coding, uh, tak tak perlu bimbang kalau tak ada microbit, boleh terus cuba sahaja di sini dan tengok hasilnya di sini. Okey, itu satu benda yang menariklah berkenaan dengan microbit. Okey, so kalau kita tengok dekat sini ini adalah microbit dan ini adalah bahagian simulasi. Uh, sebarang pengaturcaraan yang kita buat kita akan tengok di sini. Okey. Seterusnya uh, bahagian ini okey bahagian ini adalah blok fungsi microbit. Okey. Uh, microbit ni dia didatangkan dengan kita panggil block programming. Kenapa kita panggil block programming? Sebab kita punya kita akan buat coding ataupun program dalam bentuk blok macam ni. Macam kita main puzzle. Sambung-sambung je puzzle tu dan dapat. Satu. Yang kedua, feature yang menariknya adalah setiap kumpulan di dibezakan, differentiate menggunakan warna yang berbeza. Jadi, sebab tu saya kata microbit ni disesuai seawal kanak-kanak umur 8 tahun ataupun 7 tahun darjah 1 di sekolah rendah. Dan untuk makluman eh, RBT uh, darjah 5, bermula pada darjah 5 telah uh, dimasukkan mycobit dalam darjah 5 dan darjah 6 lah. Okey. So kalau kita tengok ini blok fungsi basic di warna biru, kita ada blok fungsi input. Kita ada blok fungsi music warna merah. Jadi di sini uh, pelajar secara tak langsung uh, otak dia dia belajar coding melalui warna. Okey, dia dah boleh tengok melalui warna dengan fungsi yang berbeza. Okey bila dia selalu dah buat programming lama-lama dia akan faham oh setiap fungsi ini apakah uh, setiap blok fungsi ini apakah kegunaan dia dekat kat mana kita nak pakai Okey seterusnya di ruangan ini ruangan ini kita panggil ruangan pengaturcaraan ataupun saya rasa uh, dekat dalam buku teks RBT dia guna script area okey dalam buku RBT digunakan nama di sini adalah script area Okey Seterusnya, selain daripada bahasa blok, okey, bahasa blok begini, uh, mikrobik juga uh, boleh dipelajari dalam bahasa uh, teks, okey, iaitu dua bahasa, sama ada Python ataupun JavaScript. So, kalau kat sini, kalau ada cikgu-cikgu daripada sekolah menengah yang ajar aliran sains komputer, boleh juga ajar pelajar-pelajar menggunakan Python teks coding melalui text, Python ataupun JavaScript menggunakan microbit Okey, tetapi apa yang saya akan cover hari ini adalah block programming sesuai untuk semua peringkat umur lah, terutama bagi pelajar-pelajar seawal sekolah rendah. Okey, so ada soalan ke cikgu? Boleh kejar ke? Tak ada soalan eh? Alright. <coughs> Okey, seterusnya uh, kita tengok satu-satu. Um, untuk blok fungsi ini a uh, feature yang pertama yang cikgu kena faham adalah uh, setiap uh, coding dia perlu ada pembuka pemula coding tersebut okey macam mana saya nak tahu yang mana mula okey tip dia senang sahaja kalau bentuk macam ni kalau cikgu tengok bentuk on start bentuk forever bentuk ini dia dekat luar dia dia tidak ada bentuk sambungan yang macam dekat dalam ni Uh, bermakna blok itu adalah blok starting block. Okey, blok permulalah kita kata. Uh, untuk membina programming kita perlu bermula dengan starting block ini. Satu, kedua, uh, secara defaultnya kalau kita first time buka Microbit dia memang akan ada blok on start dengan blok forever. So secara automatik kita dah tahu blok on start dengan blok forever ni duduk dalam kategori basic sebab warna biru. Okey. Kalau saya kena tahu ke setiap blok fungsi ni apa fungsi saya kena hafal ke? Tak perlu. Sebab kalau cikgu-cikgu nampak dekat sini, saya tekan macam ni je. Saya tak tekan pun saya lalu je macam ni. Dia akan keluar bagi tahu kita. Okey, on start ni akan run code when the program start. Dia hanya akan run implement run ni dalam dalam programming kita panggil macam kita nak Test code yang kita buat ha, Itu run dalam coding ya, Dalam programming ataupun coding Run itu maksud dia Okay So on start ni adalah uh, Untuk run code When the program start Dia dah bagi tahu dekat situ Okay Block fungsi on start ini Dia hanya boleh di, Dia hanya dimainkan sekali sahaja Pada permulaan Kita on uh, microbit ini Sekali sahaja Okay So forever block ni apa pula? Okay saya lalu dekat situ forever block ni adalah dia repeat the code forever in the background. Dia akan sentiasa dimainkan segala coding di dalam ini, fungsi di dalam ini akan sentiasa dimainkan on each iteration allows other codes to run. Okay akan sentiasa dimainkan. So kita akan, kita yang tahu kita nak guna block on start ataupun block forever. Itu depends kat kita. Alright. So kita mula dulu dengan basic family basic block function basic okey dalam basic kita ada show number ah, nama dia dah reflect apa yang dia buat okey show number apa show number adalah scroll a number on the screen untuk kita nak keluarkan number um uh, apa okey uh, single digit alright yang kedua adalah show led show led ni adalah untuk kita nak draw an image on the led screen kita nak lukislah apa-apa bentuk yang kita nak uh, secara manual dan kita ada show icon, kita ada show string, kita ada clear screen, kita ada forever, kita ada pause, kita ada show arrow. ini adalah kategori yang duduk dalam blog basic. Okay. Now saya nak tunjuk what happen kalau saya, dia punya cara nak guna ni drag and drop je, tarik je. Eh, tarik. Letak dekat coding area. Kalau cikgu perasan, kalau saya tarik, tapi saya tidak membuat penyambungan yang betul. Dia tak akan keluar warna biru. Dia akan keluar kuning. Lepas tu warna ni bukan jadi warna biru. Itu bermakna blok ini tak betul. Tidak dibuat sambungan yang betul. The, this block is disabled. Okay. Dia tulis apa? This block is disabled and will not run. Attach this block to an event to enable it. Kena sambung pada mana-mana blok lah. Okay. Saya nak try daripada show number. Okay. Dan saya nak tulis nombor satu. Saya cakap tadi on start hanya dimainkan sekali pada mula-mula sahaja. Alright. Saya tekan satu. Dan saya tekan ha, nah, dekat sini kita ada run, start the simulator. Ini nak replay again. Ini debugger. Apa itu debugger? Nak cari kat mana salah. Ini nak mode yang besar. Nak full screen lah full screen. So saya tekan uh, start the simulator balik. Okay and then saya start. Alright dan dia akan main satu. Okay. Apa beza kalau saya pakai forever? So, saya pergi show number. Kalau saya malas nak ambil show number daripada blog basic, saya boleh tekan pada show number, right click, duplicate. Okay. Ha, dan di duplicate. Tak payah ambil daripada blog tu. Saya nak tunjuk beza di antara blog on start dengan blog forever. Okay, on start saya pakai satu. Show number saya pakai, uh, sorry, forever saya pakai lima dan saya play. Okay, what happen? Mula-mula akan keluar satu. Sekali saja mula-mula. Lepas tu nombor lima akan terus dimainkan. Satu dah tak akan keluar dah. Okay, itu adalah beza di antara on start dengan forever. Saya harap cikgu clear benda ni eh. Okay, um, contoh yang kedua. Saya nak saya kalau saya nak delete saya tekan je kat sini sampai dia keluar kuning dan saya tekan delete je terus dia akan delete. Okey ataupun right click uh, delete block ataupun cikgu tarik ke tepi pun delete macam-macam cara boleh delete lah. Okey. Saya nak basic pada mula-mula saya nak keluarkan ikon senyum dulu. Okey. Saya nak keluarkan ikon senyum, saya tekan show icon. Dan saya ambil muka senyum. Ha, show icon ni yang bestnya Dia dah pre-built Icon tu sudah dibina Kita pilih je kat mana yang kita nak guna Okay so nampak Show icon sekejap je Lepas tu terus keluar nombor 5 Alright Dekat forever block Saya nak pakai Show LED Okay Beza show icon dengan show LED Show LED saya kena lukis sendiri Okay macam nak lukis saya tekan je dekat Uh, LED yang saya nak. Okey, nampak eh LED ada berapa kat sini? Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima secara melintang. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima secara menegak. Sama lah dengan LED yang ada dekat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. LED ini adalah built-in LED yang dah ada dalam microbit. Okey, ha, tu saya kata microbit ni dia komputer kecil. Semua benda dah ada dekat dalam tu. Dia ada sensor, dia ada output dia. Alright. So dekat Forever Show ID ni saya nak lukis bentuk right lah. Okey, bentuk right. Betul tak ni? Habis kurang macam ni lah kot. Betul ke bentuk right saya ni? Ha, oops, sorry. Okay, so kita lukis bentuk raik. Nah, ha, lebih kurang lah bentuk raik ke tak tu. Ah, ha, lebih kurang lah cikgu ya. Okay, so apa kalau kita tengok mula-mula on start akan keluar bentuk senyum sebentar. Lepas tu akan keluar bentuk yang saya lukis ni. Forever Okay So itu adalah uh, Contoh On start dengan uh, Forever lah Alright Seterusnya Kita pergi pula Pada uh, ben, uh, Input So input ni Input ni adalah Sebarang jenis Masukan So dia boleh jadi Sensor Dia boleh jadi Butang Dia boleh jadi uh, Sebarang bentuk Masukan lah Yang kita nak uh, Masukkan di tu Apa jadi apa output kita Alright yang menarik je kalau kita tengok dekat sini kita ada on button A press. Kalau kita perhatikan on button A press ni dia sama macam bentuk start dengan forever. Dekat dekat luar ni tak ada apa-apa connection. So bermakna blok ini adalah blok pemula yang kita boleh guna jugaklah. Okey, on button A press. Kak mana button tu? So kalau kita tengok dekat dekat microbit ni, kita ada button A, kita ada button B. Kalau dekat mikrobik fizikal, kita akan nampaklah button A dengan button B ni. Ha, tapi tak, kalau yang tak ada fizikal, tak ada masalah, kita terus je tekan dekat sini. Okay. Lepas tu kita ada on shake. Ha, fungsi on shake. Kita tengok sikit fungsi on shake ni. On shake ni dia bukan on shake sahaja. Kalau kita tekan dekat sini. Okay. Kita boleh shake goyangkan uh, microbit kita secara fizikal tapi simulation pun kita boleh buat goyangkan logo up logo ni menghadap ke atas logo down logo ni terbalik ke bawah screen up menghadap ke atas secara horizontal screen down to left to right free fall ah cikgu boleh try lah semua ni okey dan kita ada juga on pin ha on pin okey on pin ni on pin ini dia merujuk kepada pin kosong pin 1 pin 2 sini adalah 3 volt yang kita sambung kepada bateri 3 volt wayar merah dan sini adalah ground yang kita akan sambung kepada bateri uh, negatif wayar hitam bateri negatif kita akan sambung kat ground okey kalau cikgu-cikgu yang menggunakan crocodile clip dan tidak ada extension. Tak beli extension microbit. Cikgu hanya boleh guna tiga pin ini untuk membuat sambungan input dan output. Kosong, satu dan dua sahaja. Perlu diingat, pin kosong biasa kita reserve ya. Sebab pin kosong kalau kita nak buat bunyi, keluarkan bunyi ke apa, pin kosong yang kita akan sambung kepada buzzer ataupun pembaz. Biasanya kita reserve kosong Pin kosong ni kita tak guna untuk connection lah Sebab kita nak buat dia sambungan kepada Buzzer. Ingat ya eh, kalau cikgu Sambung buzzer daripada pin satu aa, Dia tak akan bunyi. Dia memang reserve di pin kosong lah Okay So kalau aa, Bagi cikgu-cikgu ataupun sekolah-sekolah yang Ada beli extension, dah beli extension Untuk microbit ni Semua kaki yang kecil-kecil ni, pin yang kecil-kecil ni Boleh kita guna Kosong, kalau ada yang kecil Satu, dua, tiga, empat satu, lepas tu ada dia kecil. Satu, dua, tiga, empat. Dua, lepas tu ada satu, dua, tiga, empat. So empat kali tiga, dua belas campur tiga, lima belas. Kita ada lima belas campur lagi kat sini. Satu, dua, tiga, empat. Kita ada sembilan belas pin. Yang kita boleh gunakan sebagai input ataupun output Kalau kita ada extension Penyambung extension yang boleh sambung setiap satu kaki tetapi kalau kita pakai crocodile clip sambung direct pada microbit kita hanya boleh pakai 0 1 2 sahaja. Okey, ha, saya harap cikgu clear yang bahagian tu ya. Alright. So seterusnya ada soalan ke Ashraf? Ada cikgu-cikgu tanya ke? Okey. Alright. Seterusnya, saya nak tunjuk macam mana kita nak pakai uh, button A start. Okay, kita delete dulu yang ni. Alright. So, kita pergi kepada input. Saya pilih on button A press. Alright. Apabila button A press, saya nak buat apa eh? Okay, apabila button A press, saya nak show icon love tu saya tekan duplicate kenapa jadi jadi warna kuning satu pink sebab kita guna dua-dua input button A so tak boleh salahlah maknanya so saya buat on button B pula okey apabila button B press saya nak keluarkan saya nak keluarkan muka sedih alright Oh, saya nak gunalah semua button yang ada. Okey, dan saya duplicate lagi. Apabila button A dan button B ditekan serentak. Jadi apa? Saya nak buat pangkah. Okey, jom kita tengok. Button A press akan keluar bentuk love, button B press akan keluar bentuk sedih, button A dan B ditekan serentak akan keluar bentuk pangkah. On start saya tak nak mula apa-apa. Saya boleh delete je blok ni. Saya nak tunjuk beza eh. Okey. So kita start. Bila saya start simulation, kalau cikgu perasan tak jadi apa-apa. Sebab dekat on start saya tak letak apa-apa. Dah yang saya buat on button A press, on button B press ni semua bila? Saya kena press butang tersebut. Okey, saya kena press baru dia jadi sebab arahan dia adalah apabila saya press button A jadi apa? Apabila saya press button B jadi apa? Apabila saya press button A dan B jadi apa? Okey, for example, kalau saya masukkan dekat on start, saya nak masukkan show string hello. Saya nak start dengan hello dulu. So bila saya tekan start, dia jadi apa? Ah, dia akan keluar perkataan hello dulu. H E L, L, O. Sekali dia akan keluar, lepas tu dia akan stop. Ah, ha, lepas tu barulah saya nak tekan butang A. Okey, jom tekan tekan butang A. Saya tekan je kat sini. Gambar senyum. Saya tekan butang B. Gambar sedih. Nampak bila saya tambah je butang A dengan B tu serentak, terus dia tambah butang ketiga secara tambahan di sini. Tekan. Pangkah. Alright, so saya nak buang button A campur button B. Ada tak button A dekat dek, campur B kat sini? Okay, saya tekan start. Nampak? Dah tak ada dah button A campur button B. So, as easy as that. Okay, semudah itu. Alright, jom kita try apa lagi? Kita try on shape pula. Okay. Saya tak nak pakai tekan button saya nak shake. So saya buang yang lain ni saya buang tak nak guna. Right. Okay. On shake. Apabila saya shake micro bit um, akan keluar ikon love ataupun uh, ikon love lah contoh. Biasa kan on shake, on uh, ni uh, produk yang biasa student-student buat, cikgu-cikgu buat adalah Dia nak buat sensor bila dia berlari, dia nak kira berapa heart rate semua uh, Dia pakai on shake punya function Okay, so kalau secara fizikal uh, microbead dia kena bergerak lah uh, Do something when a gesture is done uh, uh, Yang this one shaking, okay Tetapi kita boleh tunjuk dekat simulation je Alright, so jom kita start Okay, start simulation, keluar perkataan hello dulu Sebab saya buat on start hello Dan nampak tiba-tiba ada keluar simbol shake Sebab saya nak buat simulation shake dekat sini Alright, saya lalu-lalu kat sini, shake, shake, shake kat sini Biar dia shake Kena shake betul-betul, selagi tak shake tak keluar love Haa, nampak? Kena shake dengan bersungguh-sungguhnya Baru keluar bentuk hati Kalau tak shake dengan bersungguh-sungguh tak keluar So kalau ada tanya saya kenapa tak keluar Doktor kenapa tak keluar? Sebab you tak shake dengan sepenuh hati Right, so, you shake-shake dan shake, keluar. Okay, I nak tekan um, logo up. What happened? Okay. So, logo tu kena ke atas. Uh, hello dulu. Logo tu kena ke atas. Jadi ke? Oh, tak boleh. Logo ke atas tak boleh buat. Okay. So. Okey, susah nak tunjuk. So logo atas mungkin boleh buat tapi saya tak betul-betul tunjuk dia ke atas. Okey. So cikgu boleh try ya eh, function-function tu. Uh, tapi bagi microbit versi 2, bagi microbit versi 2, logo ini adalah sensor. Bagi microbit versi 1, logo ini bukan sensor. Contoh, saya pergi dekat input Kita pergi dekat more Saya rasa dekat more dia duduk Nampak ni dia tulis MyCobit version 2 Okay uh, Alright kita pergi dekat input Ke bawah Okay On logo press Haa MyCobit 2 je Nampak tak dia punya ayat ni Dekat MyCobit 2 sahaja Versi 2 MyCobit versi 1 tak boleh gunalah Okay so saya buat on logo press Okay yang tadi function dalam ni cikgu boleh try eh. Logo kat atas semua. Alright. So saya tarik kat sini. Saya okay. Apabila logo ni, banyak eh function dalam ni. On logo press. On logo uh, press kita tekan. Touch kita sentuh sikit je. Release kita lepaskan. Uh, bila kita lepas jadi apa. Long press kita tekan nama. Okey, nanti dalam RBT darjah 6, buku RBT darjah 6, uh, kita guna microbit version 2 eh. Ha, untuk unit 3 kita akan guna microbit version 2 dan kita akan pakai on logo press ni. Ha, kita akan pakai function function uh, touch sensor lah. Dia seperti touch sensor dalam buku RBT tahun 6 unit 3. Okey, tahun depan insya-Allah keluar eh. Alright. So kalau saya press logo dia akan keluar bentuk love dan saya tekan saya tekan logo, ha, di, uh, Saya buang dulu hello ni Lambat eh Okay So kita run Dan saya tekan logo Okay nampak tak ni Benda kecil, kuning kecil ni Ah ha, Itu sensor dia Untuk secara simulasinya Okay Bila saya tekan Hello eh? ni Okay, sorry. Bila saya tekan, kena tekan kat sensor. Tapi bila kita pakai on logo press Dia akan keluar dot ni Menunjukkan kita tengah guna uh, Logo ni sebagai sensor lah Dia akan keluar bentuk love Okay So secara fizikal kita boleh guna dia sebagai touch sensor Jadi cikgu tak perlu dah nak buat touch sensor yang lain Pakai je touch sensor yang ni Okay uh, On logo On logo Touch ha, Tadi press kena tekan lama Ni saya touch je ke okay, saya touch je. Ah ha, touch terus keluar. Ha, tadi patutlah tak keluar lambat nak keluar sebab saya tak press. Ha, kalau kita touch once kita touch sikit terus dia dia akan keluar lah apa yang kita nak. So ha, macam saya cakap uh, Pada sekolah-sekolah yang tak beli lagi microbit ah uh, sila beli microbit versi 2. Tapi saya rasa memang tak ada dah dekat pasaran ataupun kalau nak beli pastikan tanya dulu uh, seller ke sesiapa yang menjual microbit tu mesti microbit versi 2. Uh, tapi bagi sesiapa sekolah yang dah ada microbit versi 1 jangan bimbang untuk nak buat projek nanti uh, boleh beli touch sensor lah beli touch sensor dekat luar dan sambung kepada pin 1 dan jadikan dia sebagai touch sensor tak ada masalah uh, tapi kita kena guna coding lain dah kita kena guna coding on pin 1 press uh, kena tukar sikit coding tapi kalau yang dah ada sensor uh, dah ada microbit versi 2 uh, straight away je pakai logo ni sebagai touch sensor Okey, saya tak banyak masa dan ni Saya kena laju sikit Right so dalam input ni uh, Dalam block input ni Kita basically berkenaan dengan input lah Kita boleh uh, Tengok temperature Kita boleh uh, Tengok compass heading Okay saya tunjuk salah satu eh Saya tunjuk uh, Kalau um, Masa On start Okay on start Mula-mula start Saya nak tengok uh, Temperature Ni bukan sebenarnya secara accurate nya Dia temperature pada microbit lah, dia bukan temperature persekitaran Dia tak accurate lah, kalau you nak measure Temperature pada persekitaran Dia tak uh, tak accurate, okay uh, Nampak tak dia bulat Saya tak boleh sambung kat sini eh, sebab dia bulat Okay, jom kita cari Bentuk bulat oh, So apa yang bentuk bulat dekat sini uh, Show number Tak boleh show string, sebab string Perkataan, okay Saya kena show number sebab bentuk bulat Kan senang saya kata, tak perlu tak perlu mahir coding pun boleh nampak Cantum-cantum je Okay, show number Sambung temperature kat situ Okay, terus jadi pink Eh, pink apa warna ni? Purple, alright So, on start Show number, temperature Alright, jom Dia hanya akan tunjuk temperature Apabila mula-mula kita start sahaja On start Oh, 21 degree C lah temperature dia Ataupun ha, saya tak nak on start Saya tak nak tengok sekali Susah nanti saya kena on off On off saya punya micro bit Then saya nak dia Bila saya tekan button A Dia akan tunjuk kat saya temperature Bila saya tekan button B Contohlah ni okay. Saya tekan button B Saya nak tengok Saya nak tengok apa ya hmm, Saya nak tengok Uh, kekuatan cahaya Okay, alright, delete Okay, bila button B saya tekan Okay, bila button A saya tekan Saya dapat tengok temperature Bila button B saya tekan Saya boleh tengok light level Alright, jom tengok So, saya tekan button A Oh, saya boleh tengok temperature The temperature is 21 degree C Okay, saya nak tengok Light level, saya tekan button B Oh kecerahan dia adalah 128 Okay so uh, Dan light level dengan temperature ni pun Kita boleh manipulate Kita boleh jadikan dia sensor Kita main-mainkan dia Kalau sensor kita nak pada suhu Contoh pada suhu 20, uh, Panas 35 degree celsius Saya nak buat uh, keluarkan LED Ataupun saya nak buat output Keluarkan air ke apa ke uh, Pada Uh, su, apa tu, suhu rendah Okey saya nak keluar butang senyum uh, tu kita boleh play around Dengan coding ni lah Okey uh, uh, soalan uh, Puan Syidah tanya saya Apa beza microbit and block Dan scratch good question Okey um, saya juga ada keluarkan Buku scratch e-book scratch boleh dapatkan Nanti boleh minta dekat Jazro bagi link Untuk e-book scratch uh, Yang saya jual e-book eh scratch e-book ah my covid saya ada physical book boleh beli dekat DBP lah DBP niaga. Alright. Untuk pengetahuan, blok uh, blok fungsi ini dihasilkan bermula dengan Scratch. Scratch ini dihasilkan oleh pelajar MIT Massachusetts Institute of Technology. Dia mengeluarkan Scratch bagi memperkenalkan coding kepada kanak-kanak tadika, seawal tadika. Jadi dia keluarkan Scratch. Scratch lebih kepada animasi, Scratch dia tak ada physical macam hardware macam ni tak ada. Dia lebih kepada animasi kita boleh buat Uh, kita boleh buat uh, animation, kita boleh buat Storytelling, kita boleh buat macam-macam Tetapi menggunakan coding Coding yang sama, cuma dia bukan fizikal uh, Okay, dia bukan fizikal uh, Apakah itu Mblock? Mblock adalah Company uh, daripada China Company daripada China yang mengeluarkan Produk, dia, dia menyediakan Konsep yang sama, block coding Tetapi block coding dia boleh Guna, dia buat untuk Arduino Dia buat block coding untuk uh, Microbit pun ada juga, menggunakan konsep Konsep uh, block coding Okay so uh, Mblock uh, Block coding Arduino bukan dibina oleh Arduino. Arduino tak bina block coding Arduino memang text coding tetapi Mblock yang keluarkan block coding Bagi pemula macam uh, uh, Apa cikgu-cikgu ke nak Try guna Arduino tapi tak faham text coding Nak pergi block coding then boleh guna Dalam Mblock. Okay saya harap saya jawab Soalan tu Okay Okay um, Seterusnya, uh, alright right. Okay. Kita pergi kepada blok fungsi muzik pula. Cikgu, cikgu explore, eh. saya tak sempat nak ajar sebab saya ada lagi berapa lebih kurang uh, 13 minit je. So, saya kena pergi laju sikit. Alright. So, dekat muzik ni kita ada play melody, kita ada play tone, ring tone, rest. Cikgu boleh cuba semua ni. Cikgu boleh cuba. Uh, macam ni saya nak nak main, saya tak reti lah. Tengok je bentuk dia. Selalunya blok muzik ni saya selalu cakap dekat cikgu-cikgu cikgu-cikgu apa namanya yang mengajar muzik. ah jom ap, segala apa nama kita panggil coding ke apa kita nama yang muzik punya macam cacing-cacing macam apa macam toge-toge tu kan apa kita panggil tu kan. Ah yang itu murid-murid belajar macam mana nak baca benda tu suruh dibina dalam microbit. okay Aa, menggunakan function muzik. So for example saya ambil play melody. Aa, saya bolehlah sambung dekat block forever ni sebab bentuk dia sama. Okay, play melody saya tekan dekat sini. Okey tekan dekat tengah ni. Dia ada dua choice. Satu saya guna editor. Editor ni saya create sendiri muzik kat sini. Okay, cikgu muzik boleh create sendiri muzik kat sini. Ataupun saya tak ada team muzik. Then saya guna gallery. Saya pergi kat gallery, saya pakai je muzik yang dah ada. Apa yang dah ada saya guna. Okay, saya tak tahu. Saya tak nak guna lagi. Saya tak tahu scale bunyi macam mana. Reverse bunyi macam mana. Saya tekan je nak panah. Oh, scale bunyi macam ni. Oh, reverse bunyi macam ni. Okay, saya nak pakai reverse lah. Alright, saya tekan reverse. Nampak tak? Oh, ini coding untuk reverse. Ha, cikgu music faham lah tu. Saya, saya tak tahu kenapa dia keluar macam ni. Okay, dan ini tempo. Dan cikgu boleh play lah tempo berapa-berapa. Ha. Boleh scroll je kat sini eh. Kosong macam mana. Saya pun tak faham tempo rendah untuk apa, tempo tinggi untuk apa. Okay, cikgu music, it's up to you to explore. Alright. Okay, so itu adalah fungsi music dan kita ada fungsi LED. Okay, LED ni untuk kita nak plot lah. Bila saya cakap pasal LED, kita akan plot LED yang 25 biji ni. Haa, ah, 25 biji dekat display ni. Kita nak plot paksi X dengan paksi Y. Okay, alright. So next, kita ada radio function. Okay, radio function ni best. Radio function ni adalah uh, komunikasi antara dua biji microbit. Okay. Uh, so kita boleh guna untuk buat projek yang melibatkan uh, sama, uh, Biasa kalau kita ajar student mula-mula Kalau dia nak whatsapp uh, Contoh nak check lah Check antara mikrobit 1 dan mikrobit 2 Paul Boleh pakai radio function Ataupun kita nak buat uh, Satu mikrobit kita letak dekat padang sekolah Satu mikrobit kita letak dekat bilik guru Bila pelajar tekan butang A dekat mikrobit 1 Dekat padang sekolah Dekat bilik guru akan hantar tolong-tolong Maknanya ada kecemasan uh, Contoh macam, -macam tu Okey, radio function ni dia menggunakan uh, Bluetooth. Uh, Okey, Microbit ni ada Bluetooth, BLE, blow, uh, blue low, uh, Bluetooth low energy. So dia menggunakan Bluetooth, dia punya jarak komunikasi sehingga 75 meter tanpa gangguan. Uh, open area. Kalau close area ada dinding ke dia mungkin tak sampai sampailah uh, 75 uh, meter tu. Okey? Alright. So kita tengok fungsi Uh, radio communication. Okey. So, uh, untuk guna fungsi radio communication, syarat yang pertama kita kena ada radio set group. So, kita kena guna uh, uh, on start. Kita kena pakai on start. Okey, saya nak cikgu faham konsep ni ya. Okey, dia macam ni. Okay, radio set group ni, kita kalau kita tengok, dia boleh set nilai dia daripada 1 sampai 255 ID dia. Apa radio set group ni? Radio set group ni dia, dia komunikasi. Saya, saya kata kita pakai dua microbit. Jadi dia kena ayam cakap dengan ayam, itik cakap dengan itik. Microbit satu kena cakap dengan microbit dua, dia kena faham bahasa yang sama. Jadi kita kena set group yang sama. Okey, saya nak suruh cikgu faham. Ni bahagian ni bahagian bahagian cikgu selalu confuse. Secara simulasi sekarang ni microbit ni dah boleh tunjuk mikrobik satu dengan mikrobik dua serentak. Jadi kita boleh tengok terus efek dia. Okey, bila kita nak buat kita nak buat ID nak set ID, kalau kita guna secara fizikal, kita kena letak on start radio set group untuk mikrobik nombor 1 29, mikrobik nombor 2 pun kita pakai 29. Kena nombor yang sama. Satu. Okey, nanti saya tunjuk. Okey, apabila uh, saya, ni ni saya buat setting pada mikrobik pertama eh apabila uh, bulu-bulu kita set group lepas tu kita buat saya nak uh, send saya nak apabila my cobit 1 saya nak letak dekat padang sekolah okey maafkan saya internet saya slow juga ni jawab okey apabila pelajar tekan butang a uh, saya nak hantar Saya nak hantar perkataan tolong. Okey, saya nak hantar perkataan tolong. Perkataan, so saya guna radio send string. Okey, apabila pelajar hantar, tekan butang A, ada emergency lah maknanya kat padang sekolah tu, then saya nak suruh dia hantar perkataan tolong. Okey, saya guna string ya sebab perkataan. Alright, ini microbit A ya. Microbit B sebab saya pakai string ya, radio hantar string, dia kena terima string juga. Nampak ni? On radio receive string. Kalau saya hantar string, kena terima string. Kalau saya hantar value dengan number, saya kena terima name and value. Kalau saya hantar number sahaja, saya kena terima number. Okay. Ini yang saya cakap tadi. Dalam simulation, dron dalam simulation dia dah combine tau dia dah combine on start ni buat sekali je tetapi kalau cikgu nak download pada physical microbit cikgu kena dua-dua ni on start kena ada pada dua-dua tak -dua. apa saya tunjuk dulu biar cikgu nampak macam mana maksud saya Okay. So radio receive string. So apa ni ni saya tengah nak buat yang coding dekat microbit kedua eh. Ni microbit pertama. Ni coding microbit kedua. Dekat bilik guru. Okay. Kita akan show. Kita akan show string. Alright. Kita akan show string. Tapi saya tak nak perkataan hello. Saya nak apa yang dihantar kat sini. Saya terima exactly sama. Jadi ini adalah kita panggil variable. Pemboleh ubah. So kita kena buat pemboleh ubah. Pemboleh ubah ni dia kena sama ejaan dia. Kalau macam ni receive D huruf kecil S huruf besar kita kena tulis sama. Sebab kita nak terima exactly apa yang kita hantar. Pergi kat variable, buat warna merah kan? Okay, saya buat variable receive string. Ejaan huruf semua kena sama. Okay, receive string eh besar. Okey. Ha terus dia akan keluar. Alright, ni saya tak sempat nak ajar yang set semua saya ajar basic je. Okey, receive string. Apa maksud dia kat sini? Apabila microbit 1 tekan A, Uh, dekat butang A dekat padang, dia tekan butang A, pelajar tekan, dia akan hantar perkataan tolong. Saya nak dekat bilik guru, dia akan terima sama apa yang dihantar. Alright, so jom kita try. Ni mikrobik satu kat padang, ni mikrobik dua kat sekolah. Uh, dekat bilik guru, sorry. Saya tekan. Okay. So, ini yang saya maksudkan. Okay. Dia akan keluar dua-dua. Alright. So, saya tekan dulu on button A press. Nampak? Bila saya tekan ah ha, nampak? Ini adalah Microbe yang pertama kat, kat padang. Ini microbe yang kedua. Bila saya tekan A butang A dekat bilik guru akan keluar perkataan tolong. Ha, nampak? Jadi, oh cikgu boleh tahu ah student kita ada emergency lah dekat padang sekolah sebab kita dapat mesej tolong. Itu maksud dia. Okey, yang saya katakan tadi, bila kita nak download coding ni dalam microbit physical, cikgu kena buat satu-satu. Cikgu tak boleh download semua benda ni. Okay. Kalau cikgu nak download dalam microbit di padang sekolah, cikgu hanya ta, uh, ta, uh, apa, buat yang on start ni dengan on button A ni sahaja. Dan download dekat microbit satu dekat padang sekolah. Okey dekat microbit 2 dekat microbit kat padang bilik dekat bilik guru cikgu kena tulis on start ni juga wajib ada on start pada pada ID yang sama 29 yang ni buang uh, on radio receive string ni on start dengan on, on radio receive string pada microbit kat bilik guru tekan download ah uh, then boleh guna itu secara fizikal tetapi secara simulation dia buat sekaligus serentak on start ni dibuat satu je Ha, itu yang saya nak cikgu faham lah Okay saya dah 3 uh, minit, saya tak sempat nak cover yang lain Tapi tak apa, cikgu boleh explore, saya dah ajar yang paling senang dengan Radio ni yang paling susah <laughs> Okay saya dah ajar paling senang, paling susah Dengan variable pun saya dah ajar Alright, uh, maklumat tambahan untuk cikgu-cikgu yang ada uh, RBT darjah 5 kita akan guna servo motor R RBT darjah 6 pun kita akan guna servo motor uh, Macam mana kalau kita tengok tak ada blok servo motor kat sini Cikgu pergi dekat advance Pergi dekat advance, pergi dekat scroll kat bawah Extension ha, Dia akan sambung kepada extension Tekan servo Tekan servo Oh, sorry, internet saya Ah, ha, dan dia keluar function servo. So dalam RBT darjah 5, dalam RBT darjah 6, RBT darjah 5 saya tak pasti. RBT darjah 6 confirm uh, cikgu akan guna blok servo ni dan pakai uh, apa tu blok-blok fungsi daripada blok servo ni. So saya rasa itu sahaja hmm, untuk bahagian saya. Kejap eh, saya nak jawab soalan. Okay, uh, hmm, doktor ada beberapa soalan ni. lah doktor. Ah, uh, tak tu, tu lah. A Aisyah cuba baca. <laughs> saya, <laughs> laju uh, saya laju sangat. Uh, saya, saya baca yang saya nampak. Okay, yang soalan ini berapa jauh Berapa jauh range radio dapat terima signal Ha, macam okay. mungkin yang tadilah yang doktor ha, beritahu Haa cek balik saya takut saya salah cakap uh, Sama ada 75cm tapi saya rasa bukan 75 meter cek balik Boleh pergi balik dekat buku sampai ada buku microbit saya tu boleh cek Dekat awal-awal tu saya tak ingat uh, saya disebut Tapi if I'm not mistaken 75 meter If I'm not mistaken 75 meter Tanpa halangan open space dalam bangunan ke bangunan, kita panggil close space, dia akan limited Dia akan limited, alright uh, Kita pernah cuba uh, daripada sekolah punya project Kita letak dekat, satu dekat guard, satu kita letak dekat kelas uh, Jauh jugalah uh, dan boleh sampai Kita pernah cuba up to that point lah Lagi Ashraf? Uh, okay lagi uh, yang saya perasan tadi daripada Cikgu Siti kan Uh, mungkin sekolah tu berada di dalam kawasan pendalaman eh uh, okay. capaian internet tu tak ada macam mana kita nak gunakan uh, simulasi mikrobik yang eh uh, doktor gunakan sekarang ni uh, kalau boleh doktor terangkanlah alright so bagi sekolah-sekolah peringkat uh, dekat pedalaman mungkin dekat sekolah tu sendiri pun tak ada cadangan saya adalah Uh, kalau cikgu sendirilah ni atas inisiatif lah yang ada akses internet pakai yang sendiri punya ataupun ada booster ke apa, cikgu boleh buat coding tu dan record coding tu dan cuba beli sebiji microbit, uh, sebiji microbit, download benda tu, coding cikgu dekat dalam microbit. Dan cikgu boleh guna fizikal. Beli satu je microbit. Saya rasa satu set tu dalam seratus lima belas ringgit macam tu lah if I'm not mistaken. Dan kita boleh tengok real. Uh, bagi sekolah-sekolah yang okey agak okey internet dia Uh, tapi cikgu-cikgu tak pasti nak beli ke tak nak beli ke nak try dulu then kita buat dekat uh, simulasi ni dulu make code ni dulu itu je saya boleh cadangkan sebab kita memang tak ada yang download punya version memang kita dekat make code editor share online lah kita boleh save ya, kita boleh save. Uh, uh, download ni adalah untuk kita save coding kita dalam hex file. .hex Macam mana saya nak tahu coding tu download kat mana? Bila saya dah tekan download, cikgu pergi dekat dalam PC cikgu, cari dekat download, uh, file tu apa-apa nama berdasarkan yang cikgu save kat sini. Okey, saya save saya nama kat sini saya buat bengkel microbit. Saya tekan save, dia akan ada dalam folder download bengkel microbit. .hex hex file Okey bila kita download yang baru uh, Microbit fizikal tu dia auto padam yang lama coding yang lama auto padam Alright the next Ashraf Okey Okey uh, last code mungkin doktor uh, ada permintaanlah daripada cikgu Azilawati dia tanya untuk uh, boleh doktor ulang macam mana nak keluarkan sensor eh sensor pula, servo servo alright okey uh, pergi kepada advance Pergi kepada advance. Scroll ke bawah. Pergi kepada extension. Extension yang gambar tambah ni menunjukkan kita nak panggil daripada luar. Uh, kita pilih lah servo. Tapi sebab saya dah panggil servo eh. Tak ada dah servo kat sini sebab saya dah panggil servo. Okay dan banyak lah ni. Kalau kita beli produk daripada mana? Cubot. Aa, dia boleh panggil terus daripada Cubot punya. Cikgu boleh explore lah benda ni. Cikgu boleh explore. Okay. Uh, so pergi dekat extension. cari servo. Tapi saya tak boleh tunjuk sebuah sebab saya dah panggil dia tadi Okay sebab sebuah saya dah keluar dekat sini Alright hmm. so uh, nanti saya bagi link yang ada tanya saya link ebook untuk Scratch Nanti saya akan bagi link insyaAllah lepas ni Okay ada lagi soalan Ashraf? Saya rasa setakat tu saja kot doktor okay. Alright okay. okay Okay thank you uh, Kepada cikgu-cikgu saya nampak cikgu daripada Sabah, daripada Sarawak, Pining Johor, Terengganu okay thank you very much for your support And thank you as well kepada Jazro yang sentiasa menjemput saya. So itu sahaja segala kelebihan daripada Allah SWT kekurangan itu daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Zulaini lah di atas penerangan yang cukup-cukup uh, details tadi. Ha. Sebenarnya ada yang bertanya kan, uh, mikrobik ni dia beza ke dengan Arduino? Uh, sebenarnya mikrobik ni saya beritahu lah, mikrobik ni dia lebih kepada projek untuk student uh, sekolah rendah lah uh, Arduino kan dia banyak pin, jadi dia lagi kompleks uh, Jadi Arduino tu kita galakkan penggunaannya untuk sekolah menengah lah uh, Okay, tu uh, untuk ni lah sebagai uh, jawapan yang ditanya tadi Okay, ada, okay. So, ada soalan tu. Ada soalan tu Ashraf. Boleh saja set, set microbit untuk begini. Saya nak, nak nasihatlah kepada yang nak beli microbit. Uh, saya nasihatkan jangan janganlah cari microbit yang datang dengan set tau. Set macam saya, dia dah bagi sensor macam-macam semua. Saya nasihatkan kalau boleh, kita beli je microbit tu Microbit tu seketul Then sensor tu berdasarkan keperluan Sebab microbit ni dia dah ada dalam tu Dia dah ada sensor sentuh Dia dah ada sensor Macam-macam uh, sensor yang saya tunjuk tadi tu Takut cikgu beli redundant benda tu rugi je So beli dulu microbit satu tu Then kalau dah tengok-tengok dah scroll Tak ada sensor nak nak tu ah uh, Baru beli sensor tu Okay uh, sebab output dia pun dah ada LED pun dah ada Tak payah nak beli LED kat luar uh, Itu saya nak jawab soalan tu lah Alright. Okay, terima kasih doktor. Betul-betul tu. Kita kena pastikan dulu projek apa yang nak buat, Barang-barang yang tu ada ke tak kat sekolah Contoh dekat sekolah dah ada ataupun dah dibekalkan aa, Dah cukup dah kalau tak ada baru kita beli Okay itu saja Terima kasih Dr Zaini di atas perkongsian Okay Saya terusnya cikgu-cikgu Kita mungkin akan berehatlah Seketika aa, berehat selama 5 minit dan kita akan pergi kepada Sesi yang kedua iaitu bersama Dengan saya sendiri untuk Perkongsian Tentang Arduino lah Okay jadi mungkin kita akan jumpa dalam pukul 4.10 minit lah Cikgu-cikgu semua boleh pergi uh, ni lah Boleh minum-minum air, relax dulu uh, Minum air ke toilet ke Okay kita jumpa lagi selepas ni dalam pukul 4.10 minit Akademik robotik pertama di Terengganu lahir generasi Al-Jazari. Kewujudan akademik robotik TD1303X Jazari Robot Jazro pertama di Terengganu mampu menjadi platform pembelajaran teknologi revolusi industri 4.0 IR4.0 berteraskan nilai kemahiran teknologi dan pembentukan sahsiah. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, Datuk Ahmad Amzad Hashim berkata, selaras dengan agenda kementeriannya, pelbagai peringkat daripada kanak-kanak sehingga golongan belia boleh memanfaatkan fasiliti dalam meningkatkan penguasaan teknologi. Kita tidak lagi apa ni uh, boleh bergantung kepada Uh, semata-mata apa ni penggunaan buruh upah yang yang murah dan sebagainya. Penguasaan teknologi akan dapat apa ni meningkatkan produktiviti, efisiensi dan sebagainya. Pandemik Covid-19 telah menyebabkan apa ni uh, Malaysia perlu mempercepatkan uh, penguasaan dan penggunaan penggunaan teknologi di dalam pelbagai bidang. Beliau berkata demikian selepas melancarkan majlis perasmian Akademik Robotik TD1303 X di TD1303 Jalan Sultan Zainal Abidin, Kampung Ladang, Tok Pelam, Kuala Terengganu. Turut hadir pengurusi jawatan kuasa pelancongan, kebudayaan dan teknologi digital negeri yang juga pengurusi TD1303 Arifin Diraman, Ketua Pengurus Jazro Robotik Akademik IR Zulfarkish Zainuddin. Ketua pengurusnya IR Zulfarkish memaklumkan penyertaan program ini melibatkan antara 40 hingga 50 pelajar sebulan disertai pelajar berusia seawal 5 tahun sehingga 17 tahun. Kami memfokuskan kepada pembinaan modal insan yang boleh mengaplikasikan penggunaan teknologi digital selari dengan industri revolusi 4.0 atau IR 4.0. Kita perlu melahirkan generasi muda sebagai generasi Al-Quran Generasi mukmin profesional yang pakar dalam bidang agama Dan pakar juga dalam setiap disiplin ilmu Yang menterjemahkan keagungan ilahi dan ajaran Islam Melalui cabang ilmu moden masa kini Akademi Robotik TD 1303 X Jazro akan menerapkan elemen 4C seperti yang ditendaki dalam konsep pembelajaran abad ke-21 PAK 21 iaitu collaboration, communication, creative and critical thinking Selain itu, kami akan menggabungkan elemen spiritual dalam al modul yang menekankan aspek pembinaan akhlak kepada setiap peserta mereka akan diajar untuk mencipta sesuatu dengan tujuan memberi manfaat kepada orang lain Okay, dah sekarang ni tepat pukul 4.10 minit Okay, kita berjumpa lagi lah Aha, Kita berehat tadi sekejap dalam masa 5 minit Okay, sekejap saya akan share screen ni. Okay, saya harap semua boleh nampak lah screen yang saya share Okey, seterusnya a uh, cikgu-cikgu semua akan bersama dengan saya lah untuk sesi kedua iaitu bengkel Arduino. Saya akan menerangkan uh, sedikit uh, tentang Arduino sebab masa pun tidak mencukupi sebenarnya. Ha, masa kita agak terhad. Jadi uh, saya akan cuba akan lajukanlah. Okey, jom kita teruskan. Jika ada soalan ataupun pertanyaan, saya akan tengoklah dekat sesi live ni. Jika ada pertanyaan, insyaAllah yang mana saya boleh jawab, saya akan jawablah. Okey, untuk sesi pengenalan Arduino. Okey, first sekali saya nak bagi tahu ini adalah rupa bentuk Arduino. Ha, kalau cikgu-cikgu pernah jumpa kan, a uh, biasa dekat bengkel Arduino, bengkel Arduino pula, bengkel RBT ataupun bengkel uh, bengkel-bengkel cikgu-cikgu, Ini uh, ni kan cikgu-cikgu elektronik mesti ada Arduino lah, tidak asing lagi untuk cikgu-cikgu RBT dan cikgu elektronik. Okey dia ada dua warna sebenarnya. Ha, dia ada dua warna. Ada yang satu lagi warna hijau dan satu lagi yang macam sekarang ni lah warna biru. Ha, sama sahaja Cuma uh, kebiasaannya yang saya nampak kita gunakan uh, ni lah warna biru. Ha, saya tak tahu kenapa tapi kebiasaannya yang saya nampak lah yang digunakan warna biru. Okey kita menggunakan Arduino Uno lah. Ha, dia sebenarnya ada banyak lagi macam Mega. Dia lagi besar lah lagi banyak pin. Okey tapi sesuai untuk Uh, pelajar sekolah dan ini pun masuk dalam buku teks uh, kita menggunakan Arduino Uno. Okey, okey. Seterusnya, uh, what is Arduino Uno? Okey, pengenalan uh, Arduino Uno ini adalah open source platform uh, used for building electronic project. Maksudnya, open source platform ni maksudnya kan semua orang boleh code dia, semua orang boleh modify. Uh, semua orang boleh enhance dia punya coding Dia punya hardware uh, nak tambah macam-macam Boleh nak tambah sensor uh, Jadi itu dinamakan open source uh, Sebab itulah kita tahu Arduino ini adalah open source platform Dan uh, Arduino ini pun kebiasaannya Ataupun memang selalu digunakan untuk projek elektronik lah Projek elektronik tak kisahlah uh, Untuk student university Ataupun student sekolah menengah tu ha, jantulah. Okey. Saya akan sentiasa tengok chat tau kalau ada pertanyaan, ha, saya akan cuba jawablah. Okey. Ah uh, okey, ini adalah basic structure of Arduino board. Ah ha, sebenarnya dia ah uh, kalau cikgu-cikgu semua perasan kan, banyak sangat komponen yang berada di atas satu papan ni. Ha jadi tengok kat sini kita ada 14 sebenarnya. 14 Uh, komponen ataupun structure yang Kita perlu tahulah uh, Nama dan uh, Dia punya function, uh, yang tu penting uh, Yang lain tak apa pun uh, Nama dan Function, Okey, jom Saya teruskan, Okey, yang pertama Ia adalah uh, USB port Okey. kedua Adalah barrel jack, uh, yang ni uh, Kalau cikgu-cikgu perasan lah kan Nama dia ada berbeza tau Yang ni USB port, yang ni barrel jacks yang ni Okay yang nombor 3 adalah pin grounding uh, Pin ground Dan seterusnya nombor 4 dan 5 adalah 5 volt pin and then 3.3 uh, volt pin lah Okay Analog pin adalah yang ni A sehingga A0 sehingga A5 ini adalah analog pin Untuk function dia nanti saya akan terangkan lah Okay Dan uh, untuk pin yang uh, cikgu nampak ni tujuh ataupun lapan ni kan uh, sepanjang daripada pin tiga belas sehingga pin pin satu uh, uh, ini adalah kita panggil digital pin lah ini adalah digital pin uh, dan nombor sembilan adalah AREF pin Nombor 10 adalah button reset. Ha, uh, kat sini warna merah ni satu button sebenarnya kita boleh tekan. Uh, macam biasalah ha, uh, bila kita tekan dia akan reset lah. Okay. Dan kat sini adalah power LED lah Maksudnya power LED ni bila kita masukkan power ha, Dia akan terus menyala Kalau kita nak tahu kan uh, Bot tu rosak ataupun tidak uh, Kita tengok kat sini lah Bila kita masukkan power uh, Kalau dia tak menyala uh, Yang tu maksudnya uh, Arduino ni rosak lah Okay And then TX, RX, uh, LED uh, Nanti saya akan terangkan Apa tu TX dan RX, LED uh, Okay yang ni adalah Atmega 328P. Okey, Atmega 328P ni kita boleh panggil dia sebagai brain lah, otak untuk papan ni. Ha. Dan okey, kita ada last sekali voltage regulator lah. Okey. Laju sangat ke apa yang uh, saya bagi tahu? Uh, sebab kalau kalau la cikgu ada uh, apa ni? Uh, perkakasan ataupun hardware Arduino Di depan cikgu sekarang ni Cikgu boleh tengok lah uh, Pasti samalah dengan gambar yang saya tunjukkan ni uh, Pasti keempat Empat belas uh, Apa ni Empat belas komponen ni Pasti adalah dekat atas Board Arduino ni Okay kita pergi kepada Function pula Kita pergi kepada function Okay Yang pertama adalah USB port Yang tadi tu kan yang nombor satu Kalau tengok Nombor satu adalah USB port Okay kita baca function dia Use for Powering up your Arduino and uploading sketches. Okay, maksudnya yang nombor satu ni uh, di bahagian yang pertama ni adalah USB port ni kan. First kali tujuan dia untuk kita power up lah, untuk kita bagi power dan kedua untuk kita burn code ke dalam uh, ke dalam apa ni uh, bot ni. Ha, macam contoh kita dah coding, kita dah buat coding dekat komputer kita kan. Ha, jadi kita nak supply coding tu dekat dalam bot ni kita nak burn the code. Jadi kita gunakan USB port lah. Okay, tu adalah untuk USB port. Okay, seterusnya kita pergi kepada barrel jack. Barrel jack ni, this is used for powering your Arduino with a power supply. Contoh, kalau macam kita, okay, macam saya bagi tahu tadi kan, kalau guna USB port, kita dah cocok USB. Jadi kita perlu bergantung kepada wire kan. Contohlah kita buat projek. Kereta lah contoh. Kereta kan. Uh, Projek yang kereta yang boleh bergerak kan. Takkanlah kita nak cucuk waya tu panjang-panjang kan. Ha, jadi dia akan uh, bila dia bergerak uh, takkanlah kita nak ikut bawa power source tu sekali. Jadi kita gunakan barrel jack lah. Kita nak uh, sambungkan dengan bateri. Jadi sebagai power source kita gunakan barrel jack lah untuk menyambungkan dengan bateri lah. Okay. Seterusnya kita tengok nombor tiga kan. GND ataupun ground pin. Okey macam biasalah cikgu-cikgu tak asing lagi untuk grounding pasti uh, kena adalah. Okey pin yang ketiga dia ada dua tau. Uh, tak silap saya ada tiga. Satu dua kat sini dan satu lagi dekat sini. Di tepi REF pin ni dia ada satu lagi GND pin. Ah ha, maksudnya ketiga-tiga pin ni adalah untuk ground. Okey. Okey kalau kalau tak jelas bagi tahu tau cikgu. Haa. Okay dan seterusnya uh, kita pergi kepada 5 volt pin and 3.3 uh, volt pin lah. Okay kat sini tengok yang nombor 4 dan nombor 5. Uh, okay ni sebenarnya ni adalah uh, power lah kita nak supply dekat contoh nak supply dekat breadboard uh, dan uh, daripada sini lah kita cocok pin ni. Pin tak kisahlah pin uh, kalau memerlukan 5 volt kita cocok dekat pin 5 volt dan kalau uh, dia nak ah uh, volt yang kurang ah uh, kita gunakan 3.3 volt lah. Okey. Seterusnya kita pergi kepada analog pin. Ah uh, yang ni pun ah uh, penting. Analog pin ni kalau cikgu perasan nombor 6 kan, nombor 6 ni dia ada A kat depan. Ah uh, A0, A1, A2, A3, A4 dan A5. Ah uh, kalau kat tepi ni dia ada dia tak ada A, dia ada 1 2 3 4 5 6 7 sampai 13 kan. Ah uh, yang bezanya adalah A lah analog pin ni digunakan untuk pin-pin uh, uh, sensor lah. Ha, kebanyakannya kita gunakan untuk uh, pin sensor. Contoh ultrasonic, macam-macam uh, sensor lah kita gunakan pin-pin analog lah. Ha, tu adalah untuk pin uh, apa ni, untuk analog pin. Uh, yang ada A0 sehinggalah A5. Okey dan kita ada yang ketujuh adalah digital pin. Ah ha, kalau cikgu-cikgu perasan kat sini tadi kan yang paling banyak kali tepi ni adalah 0 hingga 13 ni adalah digital pin. Digital pin ni kita uh, lebih kepada macam contoh LED kan uh, sebab dia ada 1 0 ataupun on off. Uh, kita kita akan menggunakan digital pin yang bukan sensor uh, ataupun komponen-komponen yang kita nak gunakan uh, apa ni macam LED Uh, buzzer semua kan. Uh, kita gunakan ataupun kita cocok dekat pin uh, digital lah. Pin 7 dan 8. Okey. Seterusnya kita pergi kepada nombor 9. AREF pin. Uh, dia stand for analog reference and it used to set an external reference voltage. Uh, dia akan biasanya kita jarang gunakan AREF pin ni. Uh, dia akan refer sebenarnya pin ni kita akan Uh, bukan kita tapi dia Biasanya digunakan untuk reverse sensor-sensor Yang sebelumnya lah Okay dan yang ke sepuluh macam biasalah Reset button okay, Reset button ni macam uh, kalau kita manusia pun kan Kalau banyak sangat task yang dalam tu Yang kita kena buat Banyak sangat pekerja yang kita buat Dalam satu masa uh, jadi kita pun akan Jadi sakit kepala jadi akan gila kan uh, Jadi uh, sama juga Dengan bot Arduino ni uh, Kalau lah dia macam contoh Bila kita dah coding kadang-kadang <coughs> coding tu dia jadi error Dia tak ikut apa yang kita coding kan Kita boleh tekan reset button lah Baru dia akan reset balik Terus dia akan apa ni Kita akan back to normal lah Macam kita tidur Bila kita bangun dah reset semula kan Okay Tu yang ke sepuluh lah Reset button yang warna merah ni Seterusnya Okay nombor sebelas adalah Power LED Indicator Ha, macam saya bagi tahu tadi, jika kita nak tahu kan, kita nak tahu uh, bot kita ni rosak ataupun tidak, kita cuba uh, connect dengan power source dulu. Ha, kita bila, bila dah ada power sebenarnya, tapi masih lagi tak nyala dekat nombor 11 ni, power LED. Okay, kat situ kita dah tahu dah. Masalahnya dekat dekat bot Arduino kita. Ha, jika ada jika kita cucuk power aa, dan menyalakan kat sini dia berkelip untuk LED ni. Okay jadi maksudnya memang dah ada arus lah dalam aa, kita punya board ni. Aa, okay. Seterusnya nombor 12. Mana 12? Okay 12 ni TXRX. Okay TX ni aa, transmit dan R adalah receiver. Ini macam aa, kita gunakan macam wifi module. Aa, macam tu kan. Bila data tu kita hantar okay TX ni akan menyala lah. Dan bila kita terima data tu, RX ni akan menyala lah. dia just indicated sahajalah ha, untuk kita hantar maklumat dan terima maklumat. Okay. dan yang ke-13. yang paling... Sorry, minta maaf. Okay, yang 13 ini adalah yang paling penting iaitu Atmega 328P. Yang ni kita boleh panggil dia sebagai otak lah. apa yang kita... Apa yang kita code tu semua akan masuk dekat sini lah. Dia akan masuk kat sini, proses dan dia, dia lah yang akan bagi uh, apa ni? Bagi arhan dekat mana-mana pin, mana-mana uh, pin lah yang digunakan. Uh, jadi kat sini sangat-sangat penting. Uh, ibaratnya otak. Okay. Dan last kali yang ke-14 adalah voltage regulator. Voltage regulator ni uh, macam cikgu-cikgu semua tahulah. Voltage regulator dia dia boleh Uh, mengurangkan uh, apa ni voltage yang masuk ke dalam board Arduino ni. Contohlah uh, power tu terlalu kuat, power kita dapat power yang terlalu kuat. Uh, jadi voltage regulator ni dia akan tapis lah dia akan cuba cat uh, dan akan uh, yang mana melepasi daripada voltage regulator ni hanyalah voltage yang sesuai lah yang perlu digunakan yang uh, apa ni uh, board ni boleh boleh uh, gunakan uh, macam tu okay saya harap uh, semua cikgu kat sini boleh fahamlah dengan penjelasan uh, tentang basic structure of Arduino board ni. Kita ada 14 komponen yang penting yang perlu cikgu-cikgu tahu lah. Okey. Okey, ni function dia tadi kan. Okey. Eh okay, uh, seterusnya saya nak tunjuk uh, kit Uh, kit untuk Arduino lah. Biasa kalau kita beli dekat kedai ataupun beli dekat Shopee kan. Uh, yang ni adalah common kit lah yang kita biasa beli. Uh, dia ada Arduino. Mana Arduino? Okay dia ada Arduino kat sini. Uh, dia ada LED display dan macam-macam lagi lah. Ni sebenarnya kit yang sangat lengkap sebenarnya. Dia ada lagi basic kit. Uh, basic kit yang ah uh, lagi murahlah dia macam macam biasalah kita tahu kan kalau lagi banyak komponen lagi mahal lah kan <tuh> sebenarnya macam doktor Zulaini bagi tahu tadi kalau kita beli Arduino saja pun tak apa kita beli Arduino saja pun tak apa mungkin dekat uh, kita beli yang asing pula LED ke breadboard ke uh, buzzer ke uh, yang tu lagi murahlah ah uh, biasanya digunakan kit-kit uh, macam ni kita gunakan untuk student universiti lah Ah ha, biasa student universiti dia untuk buat projek dia beli yang macam ni lah sebab banyak yang boleh digunakan. Okey. Kita teruskan. Kalau ada soalan boleh saja bertanya lah. Okey. Okey, ni adalah contoh gambar breadboard. Ah ha, bukannya papan roti tapi ha, ni adalah breadboard lah. Ha, ni adalah sebelum, ha, macam kalau kita guna PCB board kan, ha, kita kena solder. Ha, jadi ha, sangat sangat Uh, sebenarnya banyak kerja lah kan, nak solder lah, apa semua. Okay, kalau kita guna breadboard ni, dia sesuai lah untuk projek-projek student. Uh, sebab dia boleh cocok dan tarik balik, cocok dan tarik balik. Uh, macam tu lah, lebih kurang. Okay, kita macam uh, kalau kalau breadboard ni pun uh, murah sahaja di pasaran. Sangat-sangat uh, murah lah. Okay, boleh-boleh uh, senang dicari lah. Okay. Seterusnya, okay ni tak asing lagi untuk cikgu-cikgu semua. Ini adalah LED lah. LED, uh, saya tak pergi dengan secara uh, secara detail sebab uh, masa pun, yelah macam cikgu faham, masa kita pun agak terhad. Uh, saya tak bagilah tahulah nama penuh LED, apa fungsi dia. Saya harap cikgu-cikgu semua boleh... Uh, Baca di mana-mana buku ataupun uh, Dan saya yakinlah cikgu-cikgu semua dah tahu sebenarnya LED ni fungsi dia macam mana uh, Secara ringkas ni dia akan menyalakan lampu lah uh, Banyak lampu, banyak warna lampu Merah, putih, biru semualah Okay Okay, ni adalah common set uh, Bukan common set, common uh, component Yang biasa digunakan bersama Arduino Okay, ni adalah piezo speaker uh, Piezo speaker Uh, okay ni adalah servo motor uh, Macam tadi uh, kita, Macam tadi ada soalan yang bertanya dekat uh, Dr. Ruzlaini uh, Tentang servo motor kan uh, Ni adalah servo lah uh, Servo ni rupa bentuk servo Dia ada juga yang warna hitam dan warna biru uh, Saya rasa warna biru Lagi murah lah daripada warna hitam Okay seterusnya Ini adalah uh, motor lah uh, Biasa kita gunakan untuk menggerakkan Tayar dekat saya uh, tayar biasalah Comment robot mesti kena gerak betul tak betul tak cikgu cikgu semua ha. kalau contoh paling paling tak pun kan kita buat kereta lah kereta yang ada tayar yang boleh bergerak baru kita tampak oh boleh bergerak rupanya ha. jadi jadi kita memerlukan motor lah untuk menggerakkan tayar tu okey masa kalau ada soalan okey tak ada soalan okey jom kita teruskan Uh, okay, lagi ini adalah ultrasonic sensor. ultrasonic uh, sensor ni pun biasa digunakan lah kita nak detect sesuatu jarak uh, untuk untuk uh, function dia pun saya uh, tak pergi dengan lebih detail lah sebab kita tak cukup masa kan. Okay, jadi ultrasonic sensor ni uh, secara ringkasnya dia boleh detect range lah. Detect range. Uh, itu bergantung kepada coding lah. kalau dia detect, dia nak buat apa. Uh, macam tu lah dia, uh, dia boleh detect range Okey seterusnya okey ni adalah jumper wire ha ni male to male dia ada jenis yang satu lagi a uh, female female ataupun male female ha macam itulah ha nanti kalau nak uh, lebih lanjut cikgu-cikgu boleh carilah dalam uh, buku ataupun Google sahaja okey a uh, Okey apa ni Syar cikgu Syarifah Setahu saya board itu macam extension Boleh cucuk lagi banyak pin dan mudah guna Betul-betul tu betul, cikgu uh, Saya rasa cikgu masukkan untuk uh, Breakboard tadi kot uh, Yang breakboard tadi tu uh, Macam contohlah kan Kita uh, Arduino kan dia ada banyak pin Tapi macam mana kalau kita nak masukkan uh, Contoh kalau kita nak buat projek Nyalakan satu sahaja LED Ha, kita bolehlah tanpa menggunakan breadboard. Tapi kalau 10 LED macam mana kita nak letakkan uh, lampu tu kan nak letak LED tu. Jadi kita menggunakan breadboard tu lah. Ha, okay. Okay ni ha, macam contoh sekarang ni kalau cikgu-cikgu tengok ha, nampak tak berapa LED yang digunakan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 LED yang digunakan. Ha, kalau kita tak gunakan breadboard ha, jadi tak cukup lah. Ha, macam mana kita nak letakkan dan komponen-komponen lain pun kita boleh letak macam push button. Uh, ni LED, LCD display. Uh, macam ni lah. <tuh> Jadi uh, dia sebagai uh, macam cikgu Syarifah cakap tadi sebagai extension lah. Betul-betul. Uh, okay saya harap penerangan yang diberikan ringkas ni clear lah. Okay. Okay uh, seterusnya saya nak tunjuk uh, ni uh, IDE software. Ha, kalau, kalau kalau cikgu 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 macam tertanya-tanya kan uh, bot tadi tu macam mana kita nak coding dia uh, bukannya guna dengan word ataupun powerpoint uh, kita ada uh, apa ni software dia iaitu IDE software yang mana memang khusus dah kalau kita nak gunakan breakbot ni kita haruslah coding daripada IDE lah uh, boleh sahaja dia free software boleh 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 saja tekan uh, link ni uh, dan boleh download lah dekat komputer masing-masing. Uh, Okey dan uh, kalau cikgu uh, untuk pengetahuan jugalah untuk penggunaan software ni kita menggunakan command line lah. Tak tak gunakan macam Dr. Ruzlaini tadi. ah uh, Dr. Ruzlaini tadi kita menggunakan uh, apa ni? Kita menggunakan block programming. Uh, yang tu simple sangat tu. Uh, untuk untuk IDE ni dia menggunakan command line. Okey, dia yang tulis-tulis yang type-type itu kan. Macam hacker buat kerja tu kan. Ha, macam itulah. Lebih kurang. Okey, ha, ni contoh dia. Contoh penulisan dalam IDE tu. Ha, dia uh, complicated lah. Kalau macam kita nak ajar student, uh, sebenarnya memang agak complicated lah. Sebab tu wujudnya block programming tu. Dan saya rasa memang sangat sangat hebat lah uh, siapa yang wujudkan blog programming tu sangat-sangat membantu. Macam saya pun belajar programming ni semua berat, ketika dah masuk universiti dah. Baru saya jumpa yang uh, uh, apalah kan bila macam contoh semester satu saya jumpa alah apa ni yang memang kita tak faham kan. Aa, macam student sekarang ni dajah empat, seawal dajah empat dah belajar dah microbit, dah belajar dah programming, dah boleh belajar scratch. Oh memang saya rasa memang dunia memang akan berubah lah kan. Ha, memang. Memang hebat. Okay. Uh, ni adalah example uh, programming. Eh, example programming. Example project lah. Uh, saya, nak, uh, saya nak tunjuk lah satu video yang mana uh, project menyalakan LED. Uh, okay. Jadi minta cikgu-cikgu semua boleh tengok lah. Today I'm going to show you guys a very simple Arduino project Beginners, we're going to get three different LEDs to turn on and turn off in a simple sequence, like you see here. For this, you're going to need an Arduino Uno or similar Arduino board, a breadboard, preferably with a positive and negative rail, like this one, four breadboard jumper wires, a USB cable for the Uno, three LEDs of different colors. Here, we're using blue, red, and green. And three 220 ohm resistors. Now we're using 220 ohm resistors because they seem to work the best with the LEDs we have. But you could use different resistors depending on your LEDs and your circuit. I've put a link to an inexpensive Arduino kit that contains all these components in the description below. So let's first set up the hardware. The first step is to establish a common ground. To do this, use a jumper wire to connect the ground pin on the Arduino to the negative rail on the breadboard. This allows all the LEDs to use the ground pin on the Arduino. Now we'll insert the resistors into the breadboard. Space the resistors out with one leg connected to the negative rail. Now it's time to insert the LEDs. Before inserting the LEDs, it's important to note that the longer of the two leads on most through-hole LEDs is the positive lead. Connecting it the wrong way will cause the circuit to not work. Connect the negative lead of the LED to the horizontal rail. On which the resistor is connected and connect the positive lead to an adjacent rail repeat this process for all three leds now it's time to complete the circuit we're going to use output ports 13 12 and 11 for the output signal connect the positive lead of the led on the right to pin 13 the led in the center to 12 and the led on the left to pin 11. The circuit is now complete. Power on the Arduino board by connecting it to your computer using the USB cable. The LEDs on the board turn on and the board powers up. Before we work on our sketch, make sure to download the Arduino IDE for your specific operating system. I'll leave a link to where you can download the software in the description below. Once you've downloaded and installed the Arduino IDE, go ahead and download the sketch to run this program. Using the link I've put in the description. Open the downloaded file. The program first creates three variables LED1, LED2, and LED3. This allows us to change the output pins without having to modify the entire program. The code in the setup part of the program tells the Arduino that pins 13, 12, and 11 will be outputs. The loop portion of the program is where the actual instructions live. The first three digital write functions turn on. One LED at a time with a 200 millisecond delay between each of them turning on. The next three digital write functions turn off the LEDs with a 300 millisecond delay between each LED. Now you can change the delay between each LED to change the rhythm of the LEDs turning on. Now you're ready to upload the program to the board. Click on the Tools tab of the Arduino window. Make sure the Arduino Uno is selected as your board and make sure you select the COM port your board is connected to. Most of the times, there will be one COM port available and that will be the one you need to select. Click on the Upload button on the top left-hand corner of the screen to upload the program to the uno a green progress bar on the lower right-hand corner will indicate upload progress and unless any errors appear in the black message bar at the bottom of the screen your board should now be running the program and the leds should be turning on and off like you can see here hope this tutorial was useful <coughs> please hit like for more arduino tutorials and subscribe to stay tuned thanks for watching Okay. Uh, okay kat sini saya perasan uh, banyak soalan-soalan daripada cikgu kan. Okay. Uh, contoh uh, soalan daripada cikgu Muzaffar. Arduino boleh diprogram melalui blok program tak? Okay. Jawapannya Arduino hanya boleh diprogramkan melalui IDE sahaja. Ha, dia tak boleh, dia tak menggunakan, dia tak boleh menggunakan blok programming tu. Tapi uh, ada cara dia. Uh, macam mana kita nak convert Uh, kita gunakan blog dulu untuk buat untuk siapkan projek kita dan kita boleh sahaja convert dia kepada teks ataupun command line. Uh, just kita copy, paste, letak sahaja di IDE dan burn kepada Arduino lah. Uh, nanti saya, saya akan bagi tahu. Saya akan menjelaskan. Okey. Dan lagi hmm, boleh terangkan term atau simbol-simbol yang digunakan semasa membina atau cara itu. Haa uh, Okey untuk penggunaan IDE saya rasa tak sempatlah nak nak tunjukkan ha, Tapi nanti selepas ni kita akan buat satu aktiviti ha, Saya harap cikgu-cikgu semua bolehlah ikuti aktiviti bersama dengan saya lah ha, Sangat simple dan sangat sesuai untuk ajar student ha, Macam tu Dan lagi adakah set Arduino untuk semua projek sama Apa yang membezakan setiap projek Ha betul Uh, Arduino sama je Ada tadi saya baca kan uh, Saya baca Dia cakap uh, Dia dah beli bot program uh, Apa ni Arduino tu dah 2-3 tahun dah uh, Tapi tak gunakan uh, Check dulu uh, Boleh tak Boleh tak uh, Power tu boleh masuk Ataupun tak uh, Dia kalau Sebenarnya uh, Tak jadi masalah pun uh, Kalau lama Dia tak ada version Apa pun uh, Jadi uh, Sebab memang Saya daripada Dahulu pun Saya gunakan uh, Apa ni saya gunakan Arduino board ni lah untuk buat projek-projek di universiti dulu. Okey, hmm, lagi boleh guna Arduino uh, block untuk program ini. Okey, okey. Uh, untuk uh, seterusnya kan, kita nak program Arduino lah. Uh, kita dah kita dah sampai kepada sesi practical. Okey, saya dah bagi tahu macam-macam-macam kan, tapi kita, saya tak tunjuk. Uh, dekat cikgu-cikgu semua Jadi macam tak best lah kan uh, Jadi jom kita buat simple simulation lah Okay <coughs> Seperti mana cikgu tahu kan Dulu kalau kita nak belajar uh, Arduino ni uh, Biasa kena ada Arduino kat depan mata kan Kena ada komponen-komponen uh, Kena ajak student tu datang uh, Bengkel Baru kita boleh pegang Arduino Kita boleh pegang LED Okay Tapi sekarang ni uh, Dah Tambah-tambah pula dengan musim uh, pandemik covid kan Kita tak boleh nak keluar rumah jadi murid-murid pun ada dekat rumah masing-masing ha. Jadi uh, the bestnya kita gunakan Tinkercad lah Kita gunakan Tinkercad Kita boleh buat simulasi menggunakan Tinkercad ha. Saya nak tahu kat sini ada tak cikgu-cikgu yang dah biasa menggunakan Tinkercad ni lah untuk buat simulasi ha. Kalau kalau ada bolehlah share pengalaman ke apa ha, boleh saja share di <coughs> di chat okey okey Okay okey uh. okay, seterusnya kita pergi kepada aktiviti coding menggunakan TinkerCAD okey oh cikgu Farah Diana cakap dah biasa okey tak apa okey okey menggunakan TinkerCAD kan okey jom Uh, bagi bagi, cikgu-cikgu yang belum lagi biasa ataupun baru saja kenal nama Oh ada rupanya tinker cat ni ha, Saya akan tunjuklah sedikit uh, Kita akan buatlah sedikit simulation Okay uh, jadi semua cikgu boleh je buka browser uh, Buka browser dan pergi kepada Tinkercad.com uh, www.tinkercad.com jadi kita akan buka lah. Kita akan pergi kepada TinkerCAD. Dan cikgu-cikgu pun boleh sign in with Google account. Ha. Cikgu punya account lah. Ha. Boleh saja sign in melalui Google account cikgu masing-masing. Ya yeah, betul tu cikgu intan. TinkerCAD best. Mudah digunakan. Terutamanya sekali waktu PDPR. Betul-betul lah. Ha. Saya tu lah saya cakap. Uh, kenapa masa saya sekolah dulu tak ada macam ni kan uh, sebab saya belajar pun kita belajar daripada comment line uh, daripada comment line tu baru kita kenal tinker cat ni uh, baru macam wow sangat-sangat mudah lah uh, Okey jadi saya bagi masa dalam 2 minit lah 2 minit cukup uh, kita pun masa tak banyak untuk cikgu-cikgu log in tinker Okay. Saya akan share uh, TinkerCAD Okay, semua boleh nampak ke TinkerCAD yang saya keluarkan ha, Dia macam ni lah ha, Bila just klik sahaja Oh oh bila klik sahaja, uh, kita pergi kepada tinkercad.com Terus dia akan keluar paparan macam ni Dan tekan sahaja sign in uh, Sign in Dan kat sini kita pilih sign in with Google uh, Masukkanlah uh, Apa ni, account uh, Google cikgu masing-masing lah Macam saya sekarang ni, saya gunakan yang saya sendiri Okay Okay, kita tunggu kejap dia loading uh, Macam ni lah Sebenarnya untuk pengetahuan TinkerCAD ni bukan sahaja kita gunakan untuk buat uh, simulation circuit tetapi uh, kita juga boleh buat design lah. Uh, tapi uh, design ni nanti cikgu boleh explore sendiri lah. Okay. Bila dah keluar macam ni kita nak pergi kepada circuit. Uh, sekejap saya nak gunakan pen ni lah untuk senang cikgu nampak. Okay ni adalah circuit. Uh, kalau cikgu perasan di sebelah kiri papan uh, paparan di sebelah kiri, kita ada 3D design, kita ada skirt kan. Okey, cikgu boleh pilih apa yang saya uh, bulatkan ni iaitu skirt. Okey, bila kita tekan skirt kan, okey, uh, ni sebab saya dah banyak buat. Okey, cikgu tekan create new skirt yang warna hijau. Uh, yang ni, yang warna hijau ni. Okey, jadi cikgu tekan sahaja create new skirt. Ha, dia kita akan tunggu sekejap dan dia akan terus uh, kepada ni lah working work space kita. Tinkercad ni boleh guna Android tak? Hmm. Tinkercad ni yang saya tahu uh, dia percuma, uh, dia web based dan saya rasa tak boleh gunakan dalam dalam Android kot. Boleh, boleh. Kalaulah cikgu-cikgu ada pengalaman menggunakan dalam Android, boleh sahaja komenlah. Ha. Saya rasa, saya tak pernah buat lagi tapi sebab kebiasaannya saya akan guna di komputerlah. Sebab lagi senanglah kan kita nak ajar student-student. Okey, jap saya nak padam dulu. Okey, seterusnya first kali kan untuk cikgu-cikgu yang aa uh, apa ni? Baru sahaja menggunakan TinkerCAD. Ha, maksudnya, baru hari ni kan join, uh, apa ni? Sign in TinkerCAD. Okay, jadi saya akan beritahu lah sedikit layout untuk uh, memudahkan cikgu-cikgu nanti. Okay, kalau cikgu-cikgu perasan, kita ambil daripada atas kan? Okay, kat sini kita ada start simulation. Uh, yang ni adalah button untuk apabila nanti kita, apabila kita dah, kita apabila kita dah ada hardware nanti kita dah keluarkan hardware kita dah keluar kita dah buat code dan kita nak suruh dia start simulation kan ha, kita tekan button yang ni lah button start simulation okey seterusnya kita pergi kepada yang ni kan button code ni kalau cikgu tekan okey kat sini kita boleh code dia nanti ha, sekarang ni kita tak keluarkan lagi project dia ha, jadi untuk bila dah ada projek nanti bila dah ada hardware kat sini dekat workspace ni barulah dia akan keluarlah kod yang kita boleh tarik-tarik ha macam tu okey jal tu. o okey seterusnya kat sini ah yang paling penting kat sini okey kat sini adalah komponen-komponen yang kita boleh pilih lah macam contoh sekarang ni saya nak tunjuk untuk basic dahulu lah kalau cikgu-cikgu perasan cikgu boleh scroll sampai bawah kita ada resistor, LED, kapasitor, push button, bateri. Ah ha, tengok ada micro bit juga, ada Arduino juga, ada DC motor. Uh, apa ni? R, R, e, uh, LED, RGB, uh, macam-macam lah. Okay. Okay. Ada macam-macam. Ada diode, ada ultrasonic, piezo dan sebagainya lah. Aa, dan banyak lagi. Ni ni basic component. Kalau cuba cikgu tengok dekat aa, dekat sini kan. Dekat bahagian albino. Kita dah ada contoh-contoh pemasangan. Aa, memang sangat-sangat sesuai lah untuk cikgu ajar student. Uh. Macam contoh kita pergi kepada basic sahaja hari ni. Okay. Sekejap saya akan padam dulu. Okay. Uh, selepas tu kan. Selepas bahagian komponen. Kita tengok pula di bahagian sini. Oh, oh. kenapa nak macam ni. Okay, kita tengok pula bahagian sini. Okay, first kali yang ni adalah uh, ni adalah contoh untuk wire lah. Uh, nak nak wire macam mana. Uh. Ha. Oh, oh, kenapa pula ni? Okay, saya tunjuk macam ni lah. Okay, ni adalah wire type uh, ha, untuk normal ataupun hookup, alligator dan automatic. Macam-macam lah cikgu boleh tukar. Dan kat sini adalah warna wayar. Ha, kita tak bertukarlah kan. Contoh kita nak buat Uh, black kepada negatif dan red kepada positif. Uh, jadi lagi mudah untuk uh, student memahamilah uh, apa ni jalan ataupun arus yang kita gunakan. Pin-pin pun semua lagi senang uh, untuk uh, kita nampak. Okay, okay. Seterusnya kat sini uh, macam biasalah. Uh, ando dan uh, didu and then kat sini kalau kita nak hide nanti kalau contohlah projek kita sangat banyak wire ah ha, jadi dia bersimpul-simpul kan kita boleh sahaja hide ha, hide ha, dan kita boleh komen kat sini kita boleh macam notes uh, comment ha. dan ni kita delete dan satu lagi ni kita nak rotate ha, contoh kita nak tak nak dia flat macam tu kita nak bagi dia menata kan ah ha, jadi kita boleh sahaja tekan dekat button ini okey saya harap jelaslah untuk layout ah uh, untuk layout ni Okay, first kali uh, seterusnya kan. Uh, okay, kita nak buat simple sahaja hari ni. Saya nak menyalakan uh, LED menggunakan Arduino. Haha. Okay, masa pun agak uh, agak mencemburui kita. Okay, first kali cikgu-cikgu semua boleh uh, ni tahu tarik Arduino. Keluarkan Arduino. Ha. Just click and drag sahaja. Ha, tengok sama tak gambar dengan yang saya tunjukkan tadi dalam slide tadi sama kan ha, kita ada reset button, kita ada uh, barrel jack, USB port, kita ada ni analog pin, digital pin dan macam-macam lah. Okey, ini contoh. Uh, Okey, first kali macam uh, kalau cikgu-cikgu tengok. Uh, apa lagi lah kalau kita nak menyalakan LED, pastinya kita kena keluarkan LED lah kan. Okey, jadi kita tarik satu LED letak dekat sini kita boleh zoom zoom in zoom up menggunakan mouse saja okey untuk yang a uh, cikgu-cikgu untuk, uh, untuk pengetahuan pin 13 ni adalah pin uh, pin 13 ni adalah pin uh, kaki LED lah okey so, saya nak bagi tahu tadi kan uh, bila kita dah masukkan power source jadi kalau kita nak tengok Uh, bot kita tu Okay tak okay kan uh, Ada arus boleh uh, Arus tu boleh lalu ataupun tidak Cuba tekan start simulation Okay dia akan masuklah kat dalam ni Okay bila dah ada uh, Maksudnya dah ada arus kan Okay tengok tak Menyalakan dua ni On uh, Kat sini adalah Bull in LED LED yang memang dah ada di uh, Dah ada di dalam Ni lah di dalam bot ni uh, Okay kita tengok eh On ni dia menyala kalau kita kita stop, ha, maksudnya kita cut uh, power, okey, dah tak uh, tak nyalakan bahagian on ni. Ha, jadi kat situlah macam mana salah satu cara untuk uh, kita tengok uh, coding, uh, kita tengok coding pula, kita tengok kita punya ni lah. Uh, Arduino board ni okey tak okey? Ha, okey, seterusnya, uh, Okay okey macam, bi macam biasa lah. Cuba kita tengok kod. Pergi kepada kod, ha, yang ni yang Uh, yang penting sebenarnya. Bahagian code, apabila cikgu tekan code, uh, kat sini dia ada blocks. Uh, nampak tak blocks? Uh, senang sangat untuk cikgu-cikgu ajar student. Kalau tengok sekarang ni, yang ni adalah built-in program. Uh, kalau kita jat keluarkan sahaja Arduino ni, dia terus akan adalah, code ni memang dah sedia ada dalam Arduino board ni. Sebab tu bila kita start simulation, uh, dia akan nyala kat sini. Uh, ni maksudnya set built in LED hide one second uh, then uh, LED ni akan off selama one second. Uh, macam tu lah. Okay. Ini yang uh, sebagai inilah kod yang cikgu nak tahu tadi. Dan seterusnya kan kalau cikgu uh, ada tadi yang saya bagi tahu kalau macam mana kalau kita men nak men menggunakan block programming tapi kita nak coding kepada Arduino. Senang je. Okay contohlah kan ni dah siap kan ni kita dah siap aa uh, blok. Okey kita tekan sahaja dekat sini. Kita stop dulu simulation. Ha uh, dekat sini ada blok. Kita tekan blocks. Ha uh, kini kita boleh ambil. blocks and text. Ha uh, macam ni. Dia dah ada dah kat sini. Ha dah ada dah kat sini. Kita boleh just klik uh, apa ni copy paste sahaja dekat IDE dan burn dalam aa uh, breadboard. Tu sahaja. Sangat simple. Haa uh, sebab kan sekarang ni kan yang ni kita nak buat susah, susah nak faham kan. Okay, kita ajar dulu student macam mana menggunakan blocks. Okay, kita ajar tarik blocks ni apa semua. Bila dah siap, okay dah. Bila dah test, okay jadi. Aa, kita tekan saja block text ni. Aa, kita copy dan paste saja ke dalam IDE software itulah. Okay. Okay, macam tadi kan aa, kita nak buat satu apa ni, LED ni menyala. LED apa ni? Untuk kekek ni pun kita bo boleh tukar warna LED ni. Kita tekan saja LED dan dia ada kat sini color. Uh, ha, macam tu, contohlah saya nak buat warna yellow, warna kuning. Okay. Uh, connection pun just tarik je kaki. Macam biasalah kita ada LED ada anode dan ada cathode kan. Okay. Anode ni adalah kaki positif. Okay. Positif kita gunakan wire merah. Okay. Just tarik je. Kita pergi kepada kaki 13 ah ha, macam tu kaki tiga ah eh, kaki pula pin 13 ha and then kita nak warna hitam untuk grounding ataupun negatif ah ha. kita tarik saja macam ni ha okey sekarang ni kita dah ada hardware kita dah ada uh, apa ni LED coding pun kita menggunakan coding yang samalah sebab apa okey sebab Uh, Pin 13 ni memang built in LED Memang betul lah set built in LED Okay jadi just run sahaja Start simulation Okay nampak tak Dia menyala ha, Menyala tetapi ada satu uh, Satu tanda seru ha, Dicekak apa Boleh tengok kat sini Current yang melaluinya Melebihi had yang ditetapkan ha, Jadi kemungkinan boleh menjadikan LED ni pecah Ha, jadi kita boleh ajar juga student-student kita lah ha, Kenapa salah macam ni kan Kita dah sambung dah, dah menyala dah Elektrik dah sampai dah Apa yang kurangnya ha, Kita kena letak resistor ha, Macam tu lah Kita tarik, okay Bila kita nak menggunakan resistor Okay, stop dulu simulation Okay, and then kita tarik resistor Contoh, saya akan tarik resistor Letak kat sini Okay, saya tarik dulu Saya padam untuk wire ni Ha, resistor dia tak ada polariti eh. Jadi kita boleh saja sambung macam mana pun. Kita nak pusing dia macam ni kan. Ha, macam ni pun tak ada masalah lah. Dan resistor pun kita boleh tukarlah kilo ohm ke berapa nilai dia. Ha, macam saya pakai sekarang ni 1K je. Okay. Letak saja kita sambung je uh, wajah merah. Sebab positif kan. Ha, kita sambung kepada kaki 13. Okay macam ni. Ni simple lah. Ah ha, yang simple. Okay then kod kita dah ada pastikan kod kita memang di kaki 13 sebab kaki 13 adalah a uh, built in okey then tekan sahaja start simulation ah ha, macam tu tengok dah tak ada dah tanda seru jadi kita bagi tahulah kenapa resistor ni penting sebenarnya ha, ha macam itulah okey ni adalah uh, macam mana cikgu nak ajarlah sangat sesuailah untuk pendedahan kepada murid-murid uh, sebab apa Uh, bagi tahu je murid-murid uh, kan kalau kita dah betul sekarang ni connection kita dah betul okey dah jadi macam ni kan bila ada hardware nanti tiru sahaja sample yang ditunjukkan ni uh, connection pun sama dan coding kita burn saja dalam IDE uh, kita copy letak dalam IDE burn dah settle aa uh, tu adalah untuk yang nilah aa uh, untuk Uh, untuk coding uh, menyalakan LED. Ada pertanyaan tak daripada cikgu-cikgu semua? Saya harap saya bagi penerangan ni jelaslah. Okay, kalau ada uh, kalau ada pertanyaan boleh lah uh, tanya uh, sementara uh, ni kan. Okay, ni adalah untuk menyalakan LED lah. Okay, cikgu-cikgu boleh je apa ni explore lagi sebenarnya banyak kita bukannya pin 13 saja. Kalau nak tukar pin 12 pun kita boleh tarik dekat output. Ha, kita tukarlah uh, apa ni pin berapa yang kita nak high, pin berapa kita nak low. Low ni maksudnya off, high maksud maksudnya on. Macam-macam ha, itulah. Kalau cikgu, cikgu, cikgu uh, boleh explore lah. Sebab uh, disebabkan masa pun tidak mencukupi kan. Okey. Ada pertanyaan tak daripada cikgu? Saya harap penerangan yang saya bagi ni sangat-sangat jelas lah untuk cikgu-cikgu. Uh, Memang-memang lah uh, saya tak cover semua uh, tapi basicnya uh, macam itulah cikgu. Uh, cikgu boleh start daripada, daripada sini, boleh explore, then boleh bagi penerangan lah dekat student. Student akan lebih nampak lah daripada kita buka slide, uh, apa ni, buka slide lepas tu ada kita tunjuk gambar, lepas tu kita bagi tahu function, kita bagi tahu uh, apa ni dia boleh buat apa kan. Ha, jadi, macam ni lagi seronok lah untuk student-student. Okay. Saya rasa tu sahaja uh, untuk sesi uh, Arduino lah bersama dengan saya. Okay. Sebenarnya banyak lagi kita boleh buat. Kita boleh tambah lagi 3 LED. Kita boleh tambah lagi sensor-sensor yang lain. Uh, contoh kalau awak semua tengok kan. Uh, Cikgu-cikgu semua tengok. Kat sini kita ada push button. Kita ada Uh, bateri uh, Kalau kita tak nak gunakan Arduino ni Kita boleh sambung terus Kepada bateri Boleh cikgu Boleh kita buat uh, Simple circuit Tak ada masalah lah Okay Okay tu uh, Mungkin tu sahaja Jab daripada saya Saya menunggu Kalau ada Ni lah kan Kalau ada soalan Okey. Okey, jadi saya harap cikgu sekejap uh, semua jelaslah. Okey, saya terurut. Okey. Okey, uh, saya rasa setakat itu sahaja untuk sesi kedua iaitu uh, pembelajaran uh, ataupun pengenalan kepada TinkerCAD uh, Arduino melalui TinkerCAD. Uh, dan seterusnya saya nak uh, Ni lah Kita masuk kepada sesi penutup uh, Sesi penutup ni uh, Kita nak Bersama-sama dengan Sehadi lah uh, Sehadi uh, Akan bagi sedikit taklimat kepada Cikgu-cikgu uh, semua mengenai uh, Cabutan bertuah dan uh, Ni lah Yang seterusnya Okey jadi saya mempersilahkan uh, Sehadi Okey, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jelas ya sorry saya? Jelas, jelas. Jelas. jelas okay, baik. Terima kasih. Uh, Sir Ashraf. Jadi selamat uh, bertemu, selamat berkenalan ya uh, para cikgu yang saya hormati sekalian. Saya harap apa yang kita kongsikan pada petang ni telah memberikan sedikit sebanyak lah. Uh, tetapi manfaat dan juga ilmu baru lah uh, kepada semua. Okey, jadi untuk sesi penutup uh, ringkas sahaja daripada saya. Uh, saya nak uh, kongsikan ada beberapa uh, makluman lah yeah, uh, Daripada pihak Jazro berkenaan dengan uh, Acara yang akan datang uh, Berkenaan dengan acara yang akan datang So dan juga di akhir nanti uh, Saya akan berikan sedikit penerangan berkenaan dengan SPL KPM Untuk uh, para guru yang menyertai uh, Bengkel pada petang ini insyaAllah okay. Baik uh, yang pertama uh, cikgu-cikgu semua saya nak kongsikan insyaAllah kan saya harap sesi pada petang ni telah memberikan cikgu input-input yang barulah dan sebenarnya kita macam yang saya asyraf beritahu tadi lah kita ada banyak lagi yang kita nak kongsikan bersama-sama dengan cikgu-cikgu semua jadi mungkin pada petang ni ialah ada-ada tak cukup ke kan ada yang mungkin rasa oh nak, nak nak belajar lagi lah kan jadi kita khususkan petang ni sebenarnya sebagai pengenalan dan uh, untuk makluman semua, kita ada satu lagi sesi uh, yang kalau petang ni kita buat uh, Microbit dan Arduino serentak ya. uh, maksudnya dalam dalam sejam-sejam. Uh, so insyaallah pada uh, tarikh 2 Oktober Sabtu akan datang uh, kita akan uh, pecahkan uh, workshop Microbit dan juga Arduino ni kepada slot yang berasingan dan uh, khusus ya untuk guru-guru yang memang berminat untuk Uh, mendalami uh, lebih lanjut dan ada pelbagai input yang para panel kami akan kongsikan. Jadi uh, yang pertamanya saya nak kongsikan kat sini workshop microbit untuk tenaga pajak edisi yang lebih uh, mendalam yang akan berlangsung pada 2 Oktober uh, 2021. Okay. Uh, hari lah 9 pagi hingga 12 tengah hari. So untuk yang uh, sesi dengan uh, hari, hari 2 Oktober ni kita akan gunakan zoom A meeting platform insyaallah so uh, dia lebih uh, in, uh, interaktif uh, dan cikgu-cikgu juga boleh uh, buka mikrofon kan untuk berinteraksi dengan uh, kita punya panel lah so cara daftar dia senang saja cikgu uh, kan ada link di situ easy.la/wserd easy eh maafkan saya ini link yang salah ni okey maafkan saya uh, dia punya link dia yang ni cikgu maafkan saya ah <laughs> uh, ini yang easy.la/wsmicro ah uh, kena rujuk poster lah yang ni yang ni salah ni. Ah uh, abaikan ni. Ah uh, cikgu tengok yang ni. Ah uh, WS Micro. Okey. So insyaallah uh, kita akan bersama-sama dengan uh, TS Dr. Roslaini Goni sekali lagi. Ah uh, kali ni mungkin uh, beliau mempunyai lebih banyak input-input uh, yang akan dikongsikan dengan guru-guru. Okey. Uh, next, uh, sekali lagi kita ada juga Uh, ini ni saya tertuk link ni maafkan saya. <laughs> Okey, uh, sekali lagi kita ada okata oh apa ni? Uh, workshop Arduino untuk tenaga pengajar yang se asyraf uh, kongsikan tadi tu hanya okata oh apa ni sempat kita nyalakan LED kan? Uh, menggunakan pin built-in pin tu. Uh, tapi uh, yang workshop Arduino untuk tenaga pengajar edisi 2 Oktober 2021 pada hari Sabtu. Ah uh, yang ni sesi petang. So seperti yang saya belum sebelum kata dia lah kita dah pecahkan. Uh, yang ni uh, insyaAllah kita akan kongsikan lebih banyak projek-projek yang yang cikgu boleh kodingkan uh, coding kan di Tinkercad tu. Uh, so kalau nak tahu lebih lanjut uh, boleh daftar di uh, abaikan link ni ya. <laughs> link ni salah. Okay. Cikgu rujuk kat poster ni. Uh, link dia easy.la slash wsard. Uh, ini link dia. So boleh uh, dapatkan maklumat lanjut lah uh, macam mana nak daftar di di link tersebut. Okay. So insyaAllah pada uh, hari Sabtu depan lah uh, slot Uh, hari ini kita akan pecahkan kepada dua iaitu sesi pagi untuk microbit dan sesi petang untuk Arduino. Uh, so hari ini kita macam just nak kena kenal dulu lah. Apa benda tu microbit kan? Apa benda tu Arduino? So hari 2, 2 Oktober tu insya Allah kita akan buat lebih banyak projek-projek bersama-sama dengan cikgu secara, secara lebih interaktif. Okey dan uh, ada satu perkara penting yang saya nak kongsikan uh, dengan uh, cikgu-cikgu yang saya mati sekalian. Untuk itu saya nak uh, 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 jemput uh, Sir Zul untuk mungkin konsep event My Digital Maker Virtual Fair. Silakan Sir Zul. Okay, alright. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh, boleh dengar ya? Okey, selamat petang kepada semua. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang bersama dengan kita pada hari ini. Okey, uh, saya nak bagi tahu uh, bahawa uh, pada 17 hingga 22 Oktober 2021 kita akan mengadakan uh, satu program untuk seluruh Pantai Timur namanya uh, My MDEC, uh, My Digital Maker Virtual Fair. Okey, uh, yang akan disertai oleh semua, kita jemput semua cikgu-cikgu, semua uh, sekolah yang berada di Pantai Timur untuk bersama dengan kami uh, sesi apa ni uh, My digital maker fair My digital maker fair ni okey uh, kita jemput semua pelajar-pelajar sekolah dan juga guru-guru untuk bersama dengan kami uh, kita akan adakan sesi soft launching pada 25 September ini bersama dengan wakil MDEC okey uh, C Nadia Jaafar uh, pengurus ekosistem ecosystem growth digital talent development K12 MDEC seterusnya hari uh, untuk untuk next kita tengok yang apa save the date tu ada ke? Kalau tak saya oh, share yeah. dekat okay. sini kejap. Kalau saya klik ni keluar tak? Sekejap eh. Ya, yeah. ah tu okey. Alright. Alright, saya turunkan Okey. Ah, okey, ah, okay. save the date. kejap. Macam yang okay. dia punya ni kita turunkan dia punya ni kejap. Okey, ha ah, tengah saya saya share tengah-tengah ni lah. Tak apa tutup muka kerja kan. Okey, saya nak bagi tahu uh, save the date. Okey. So insyaAllah allah uh, MDEC akan mengadakan uh, My Digital Maker Virtual Fair 2021 uh, untuk Pantai Timur. 17 hingga 22 Oktober 2021 Okay, saya simpan yang ni. Semua sekolah-sekolah dijemput hadir. Okay, kita ada hadiah menarik untuk tiga-tiga negeri. Uh, JASRO hanya fokus kepada tiga negeri sahaja. Uh, apa ni, uh, ada organisasi akan fokus kepada Pantai, pantai Barat lah. Uh, Perak, Kedah, uh, KL dan sebagainya lah. So, kita akan uh, memberikan m -bot. Kalau siapa tahu m robot. Okay, tiga. Setiap negeri dapat satu. Uh, saya close kit lah kat sini kan. Okay. Uh, lepas tu ada microbit. Kita bagi starter kit. Uh, tiga setiap negeri. So, ada sembilan. Lepas tu setiap sekolah kita akan berikan award kepada sekolah yang paling ramai hantar partisipan atau apa yang join paling ramai setiap negeri satu. Lepas tu sekolah yang paling aktif kan mungkin waktu sesi tu dia tanya soalan kan dia banyak memberi feedback bila kita tanya kan. Lepas tu apa most active participation by school tadi pun most participation Kedah okay, lepas tu suburban kan sekolah-sekolah luar bandar yang mana most promising maksudnya dia hantar ramai dia, dia join sesi bersama geng kita ada uh, dapat hadiah juga dan juga apa ni award for the most promising teacher ha, cikgu pun kita akan bagi uh, anugerah juga kita, kita akan bagi hadiah lah uh, award kepada cikgu-cikgu yang um, kita nampak sangat Uh, supportive dan sangat nak membantu apa ni uh, anak muridnya kan di sekolah-sekolah satu negeri kita bagi satu. Uh, ada tiga kan? Uh, so dalam keadaan tiga lah. Satu negeri satu. So kalau sembilan tu, uh, satu negeri dapat tiga. Okay. Uh, dapat tiga. Macam microbit tu dapat tiga. Okay, seterusnya kita ada juga lucky draw. Dekat sini saya just share. Okay, so ada uh, lucky draw yang bernilai lebih daripada RM5,000. Kita akan ada, uh, kita bagi embot satu, embot dua. Siapa tahu tentang embot? Kita ada embot dua dekat stock, ready stock. Kita akan bagi kepada anda untuk cepatan bertuah. Ada tablet kita akan sediakan. Drone, Arduino kit, uh, voucher kelas dan juga Microbit kit lah So ini apa yang kita nak sampaikan lah pada sesi My Digital Maker Okay so save the date jago-jago uh, semua Mana kat sini uh, 17 sampai 22 hari bulan 10 Okay so ada banyak program-program uh, Konsep dia uh, secara YouTube uh, channel Follow okay dengar sesi tu Kita punya collaborators ataupun rakan kerjasama ada banyak dekat sini Kita akan bersama dengan uh, JPN setiap negeri Of course JPNT, JPN K, Kelantan dan juga JPN Pahang P UMP, UMK, uh, Uniza, TD1303, uh, UMT pun ada sebenarnya Elvira, Tati, apa di langit, uh, lepas tu apa ni uh, PSKT, Q Aerotech, uh, Ilham Technology, lepas tu ada beberapa juga yang kita baru dapat daripada MDEC iaitu DG, UNICEF, IBM dan juga apa DG uh, Digital Ninja, Digital Ninja punya alumni. So ada beberapa lah, banyak lah uh, yang akan bekerjasama. So ini adalah antara kita orang punya inisiatif untuk membantu cikgu-cikgu dan juga sekolah-sekolah memberikan uh, ilmu dan juga peluang tentang apa ni ilmu masa hmm, depan lah. Kita hmm. akan ada banyak program. Kita akan share nanti dekat dalam grup telegram. Jangan lupa follow grup telegram kami. Okey dan juga nak follow kita punya apa uh, social media pun boleh tak ada masalah. Okey boleh tengok dekat sini. Saya sharekan ada Facebook, IG, YouTube Uh, Tiktok pun ada, telegram, atau website dia kan Okay so just uh, follow kami InsyaAllah kami akan bantu seboleh yang mungkin juga Kalau ada pemasalah, masalah, -Hadi, apa? Hadi Saudara Hadi ada di sini, Saudara Ashraf ada tadi Dr. Duzulani, saya dekat sini pun ada Just whatsapp je, dekat situ kan telegram pun semua Tak ada masalah, insyaAllah kita akan bantu seboleh mungkin Alright, so I think that's all Terima kasih banyak uh, kepada semua yang Sudi bersama dengan kami daripada pukul 2 Eh pukul 3 tadi sampai lah sekarang InsyaAllah kita akan berikan banyak lagi program-program menarik untuk anda. Okay, stay tune uh, bersama dengan Jazroh. Jazakallah khairan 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 kepada semua. Take care. Back to you, Adi. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Alright, baik. Terima kasih banyak, Sezul atas perkongsian berkenaan dengan My Digital Maker Virtual Fair. Jadi uh, My Digital Maker Virtual Fair ni sangat menariklah cikgu ya. InsyaAllah nanti kita akan jumpa pada hari uh, program nanti. Baik, saya teruskan lagi. Uh, jadi ini sedikit perkongsian uh, ataupun sedikit makluman kepada uh, para guru yang uh, uh, perlukan uh, link pendaftaran untuk SPL KPM. Okay, jadi untuk kehadiran uh, ke workshop Microbit dan Arduino untuk guru 2021 pada hari ini, uh, cikgu-cikgu boleh scan QR code yang saya paparkan sekarang ni lah. Okay, ataupun uh, boleh juga layari link yang telah berikan sedikit masa beberapa uh, mungkin satu atau dua minit kepada cikgu-cikgu untuk uh, scan QR code ini. ini. Okey, dapatkan uh, link ni. Okey, pastikan cikgu-cikgu semua telah isi, kan, uh, isi jangan, jangan jangan lupa isi SPL KPM untuk hari ini Okey uh, mungkin saya bagi sedikit masalah untuk cikgu-cikgu semua scan QR code ataupun nak nak savekan link tu kan yang kat bawah tu Okay, okey. Sebab lepas ni lepas slide ni saya akan ada sesi apa ni cabutan bertuah pula. Alright. Okey. Cikgu-cikgu kalau ada masalah nak scan uh, QR code ni uh, boleh beritahu dekat ruangan komen tu lah. Uh, InsyaAllah mungkin uh, moderator komen akan bantu uh, untuk tuliskan code tu di situlah. Okay. Boleh semua? <laughs> okay. Jadi insyaAllah aa uh, saya ucapkan selamat maju jaya untuk cikgu-cikgu mendaftar di SPL KPM Aa, sebagai kata apa ni aktiviti dan rekod rasmi lah untuk para cikgu pada hari ini. Alright, okay. Baik, seterusnya tibalah saat yang kita nanti-nantikan juga. Okay, sesi Uh, cabutan bertuah. Uh, jadi untuk itu uh, mungkin uh, saya nak minta a uh, saudara a uh, saudara Shahmi untuk uh, upkan. Ya yeah, itu dia senarai pemenang lucky winners kita pada petang ini. Uh, jadi di sini kita telah memilih uh, 10 nama uh, sebagai pemenang iaitu uh, mungkin saya bacakan di sini ya. a uh, Cikgu Yamuna Sandaran, Sharifah Nur Farhana, Said Alwi Renuka Devi, Norilelawati binti Kamis, Faizah binti Masih Rodin, Nor Salmi binti Ramli, Muhammad Nawawi bin Ngah, Farah Suliana binti Osman, Muhammad Adli bin Abdul Ghani dan Muhammad Nizam bin Abdul Samad. Jadi daripada pihak Jazro saya mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada para pemenang. Uh, yang kita telah pilih secara rawak Sementara tadilah yang cikgu-cikgu isi Borang kehadiran tadi kan uh, So uh, InsyaAllah uh, dalam uh, Beberapa ketika okay, kita, uh, Sila berikan masa lah untuk pihak kami Iaitu uh, admin hotline kami Untuk menghubungi Cikgu-cikgu uh, untuk memberikan Ataupun menyampaikan uh, Lucky draw Prizes tersebut okay? uh, Jadi sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih dan tahniah kepada 10-10 pemenang ini. jadi insyaAllah lah kepada cikgu-cikgu yang lain jangan bersedih. yang paling penting hari ini hadiah yang kita bawa balik selepas program ni adalah ilmu pengetahuan yang baru insyaAllah ya. itu lebih ha, kata apa ni itu adalah hadiah yang yang lebih bernilai lah kan. di samping hadiah fizikal ni seronok juga dapat. tapi apa ni hadiah uh, ilmu yang kita dapat pada hari ni uh, itu juga bernilai okey baik jadi itu saja daripada saya uh, pengumuman SPL KPM uh, kita punya acara-acara uh, yang akan datang dan juga uh, apa ni senarai pemenang sebentar tadi okey baik jadi saya rasa uh, sekian saja daripada saya uh, saya serahkan kembali majlis ini kepada Sir Ashraf, silakan Okey terima kasih kepada Cik Hadi lah di atas uh, cabutan batuah dan uh, untuk markah tadi uh, untuk cikgu tadi. Okey. Terima kasih Cik Hadi. Dan seterusnya uh, kita sebenarnya dah sampai ke penghujungnya lah. Uh, penghujung program uh, dan uh, diucapkan terima kasih dan tahniah kepada pemenang-pemenang tadi. Cikgu-cikgu lain jangan bersedih. Uh, kita banyak lagi program sebenarnya. Uh, stay tune dan uh, kalau boleh join lah program-program uh, yang dianjurkan oleh Jazro. Okey jadi uh, jom kita sama-sama menutup majlis dengan tasbih kifarah dan suratul as Amin amin ya rabbal alamin. Okey terima kasih semua. Jadi saya Sudahi majlis ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bye.